goes off already. Only Yeah. the first week that I went in, I saw her in the toilet with another worker preparing the drinks or whatever. But I was wearing mask. But then suddenly kata toilet mereka pun sanitize fogging juga. Oh, iya ke? Tapi the first week, I tak minum teh, they all prepare. Oh, the breakfast you did not get. I tak prepare dia punya teh or whatever. I mean, I didn't don't drink. They brought it to me. I didn't drink. I tak minum first week. Yeah. Second week, that one, I think the UFPL officer, she herself make the drink. She brought it over to me. I drank a bit. I drank only one cup. Only one cup. That was on the third day before I left. She suddenly asked him to ask her to bring up with the biryang pisang goreng to my room. So not nice if I don't drink. I said, okay, thank you.
Eh, tadi kata I pun masuk guna MS Teams juga. I klik link tu yang dah buat tu. Issue direct you to MS Teams. I had issues lah. They said system error. So I try balik and then masuk again. Yeah, me too actually. Maybe because many are trying to join at the same time. So yeah, like oh, here and there. Oh, everybody pasal one lah. See, I mean I masuk dekat JPA punya group tu, MS Teams tu. So I klik yang link yang si apa Yati dah buat. Masuk ah. Yeah, same. Oh, problem eh? Oh. Hi Fami. But it's okay now, dah boleh join. Okay. Wah, Fami, Fami, what is that? I want to see the background. Kejap, kejap. Background Star Wars. Star Wars. Star Wars. Ni episode mana ni? Dia macam the only one who wonder that. Okay. Macam apa Battlefront the game tu je. Yeah, actually we took a lot from the games. It's nicer. Battlefront eh, Fami. Fami bukan dengar tu. Dia buat tu? Dia buat tak tu? Fami, Fami boleh dengar tak? Boleh, boleh. Jawab lah soalan itu. Background yang Teams bagilah. Ni mana ada ni? Mana ada Teams bagi Star Wars? Ah, tipunya mana ada Teams mana bagi sekarang ni tipu saya. Ming macam tahu Star Wars. Eh, tahu. It actually got when I joined.
okay, nama dia, nama kursus dia digital filing, actually dia untuk buat pasal lebih pada preparation macam mana digital filing patut dibuat. Tapi memandangkan kita ada audit, jadi kita try to kill two birds with one stone lah. Buat dua dalam sekali, two in one, three in one atau berapa in one pun. Kita cuba selesaikan apa dokumen quality yang diperlukan untuk audit Disember, Disember 2020. Okay? So, yeah. So, this is the course, digital filing. And KII akan buat based on the context, berdasarkan context untuk JPA lah. Okay, so I tak akan, then the modulation sudah saya modified, bukan ikut JKE, bukan ikut mana-mana, ikut kita, cara kita. So, digital filing is very important. Sebab berdasarkan apa yang saya, khusus saya pergi PTM tu, dijangkakan kita akan ada course online, bukannya sampai akhir tahun ni. Actually, KPT expect kita akan ada online courses sampai lah 2025. Macam Spanish flu. Begitulah jangka masa yang dijangka untuk kita akan berkursus online macam ni lah. So, so bila kursus online macam ni, okay, we are going to see each other guna kamera saja. Audit, student assessment, dan kita punya tu apa, all the management of filing akan dibuat online, akan dibuat dalam cloud storage. So kita tak boleh katakan tak nak belajar, sebab takkanlah you nak hilang berapa tahun daripada you punya service kan. Moving forward, you want to use apa, all the documentation untuk you punya kenaikan pangkat, validation, apa lagi. So tak nak jadi salah satu isu yang I tak dapat cari dokumen, I tak tahu dokumen dekat mana. Audit nanti akan jadi satu isu yang kita tidak nampak tak competent lah. Then you are, you portray that you are not a very, you ni pensyarah yang berserabut. Betul tak? You tak nak ada image yang begitu kan kepada pelajar, kepada parents dan among your colleague juga. So, I rasa it is very important lah kalau untuk kita belajar walaupun the very basic of the digital filing. Okay? Itu senyap ni, takut pula. Okay, then the next thing yang kita akan buat is we go to the agenda dulu. So apa yang I akan explain, Taki akan explain dan Azwa akan explain untuk training kali ni. Okay, sekejap eh. Dekat, is it inverted, terbalik ke apa ni? Can you see it properly? Okay, dia. Okay. So, tadi terbalik, sekarang ni okay, sorry. So the first thing first. Apakah kemahiran yang paling kita akan bincangkan? Apa kemahiran yang paling penting untuk abad ke-21? Okay, kita we are not going to look at apa yang yang OECDC explain pasal 21st learning century, 21st learning skills. No. It's actually not. Kemahiran yang paling penting adalah out of context daripada education, but it is something yang the anchor yang buatkan kita boleh lebih stable untuk abad ke-21. Okay, the answer I think some saw, ada orang nampak dari jawapan tadi, but I still will let you guess. After that, I akan berikan, explain tiga perkakas, tiga alat, three tools yang telah kami unit quality buat untuk help, untuk tolong semua orang dalam dalam untuk upload lah semua dokumen audit. Then tools pertama, the tutorial block. Okay, tutorial block ni je, ini lebih pada macam kita punya storage place, kita punya storeroom untuk mana nak cari kalau kita ada masalah berkaitan dengan teknik, berkaitan dengan online, berkaitan dengan macam mana nak access SPMP, macam mana nak pergi Microsoft Words, Microsoft Teams. Okay, I semua kumpulkan dalam satu blog, dan you boleh tengok dekat share drive dalam share drive JPA audit. Nanti lepas audit, masa audit nanti I akan keluarkan, dia akan jadi apa, independent blog. Alright, perkakas nombor dua, tools nombor tu, Microsoft Teams yang I gabungkan antara Google Share Drive yang number 2 and number 3 I gabungkan together supaya senang access
bila you buat apa drag and drop tu nanti dia tak akan ganggu. You tak ada orang yang akan pergi. Kenapa ada dua suara? Dua suara echoing, is it? Is it an echo? Saya okay je. I'm okay. Okay echo. Je, for me pun okay. Okay je, okay je. YouTube streaming tu, if you buka YouTube. Okay, okay. That's another question. Okay, yeah, everyone mute. Okay to me. Okay. Okay. Okay, me. So, okay, I proceed, yeah. YouTube streaming tu lah at the same time. I tak buka YouTube streaming. I sekarang guna untuk Not you. Peserta. Oh, kalau jangan buka YouTube streaming tu, takut nanti dia echoey. Susan can just proceed. No, somebody is talking. I mean, I think what is that? Susan's voice is going on. Susan's voice. Maybe your system is going. All the management of filing. It was speaking. Yeah, sometimes there will be a latency issue. Means that I speak, but the transfer is later. Yeah. Always happen for audio, okay? Always happen for voices. Okay, number two and number three, I combine together. So senang untuk drag and drop. Then you buka berdasarkan unit, buka berdasarkan portfolio. Tak akan salah sebab kadang-kadang kalau kita pergi Google Share Drive pun portfolio nombor mana satu pun akan blur sekejap. Okay, nanti tekan saja, letak salah tempat, tak dapat cari. Okay, dan satu lagi, mengapa saya buat Microsoft Teams dengan Google Share Drive macam ni? Maksudnya masukkan Google Share Drive dalam Microsoft Teams sebab Google ada update latest punya apa tu? Terms and condition. Dia punya terms and condition about BM Core, I can't remember. So terms and condition mengatakan kalau orang sesiapa yang dimasukkan later dalam share drive tu, dia tak boleh access pada old files. So kalau I masukkan dia dalam Microsoft Teams, orang tu akan sentiasa perlu login. So it means that they can directly go into that file tanpa perlu apa-apa constriction based on Google Share Drive punya terms and condition lah. Okay, means that can go in easily without restricted by Google. Alright. Selepas the three tools tu, I akan pass the whole thing to Takim. He's going to explain untuk digital signature. Okay. Then after that, I perlukan bantuan daripada Azwa. Okay, untuk buat untuk tunjukkan macam mana untuk generate laporan call. Alright. So thank you Azwa. Thank you Takim. So eventually I akan bagi tahu teknologi selepas abad ke-21. Because now kita memang dalam abad ke-21, but after now what's next? Okay. So actually it's already happened. Memang sudah dipraktikkan dalam more advanced country. So I rasa we are still got left behind. Malaysia seperti biasa lambat sebab kita pun ada masalah untuk implement blended learning pun. So kalau kita blended learning ada masalah, kita sekarang baru bekerja-kerja untuk ke e-learning. So sekarang mereka sudah ke arah cloud technology, tapi kita masih dalam digital learning. So nanti kita akan tengoklah sedikit sebanyak macam mana other country is doing for postmodernism punya technology. Alright, any question? No, supposed to be no. Okay, let's guess. Apakah kemahiran paling penting untuk abad ke-21? Anyone want to give a guess? I mean, kopi lu. Pengetahuan so, teknologi. You may type for lecturers or students, for both of us. All of us. There are few kan? I think technology is one of them. ICT and knowledge like pharmacy then technology. Okay. Yeah. Autonomous. Be autonomous, independent. Yes, autonomous, independent. Yes, Yati? What is skills? Tak dengar pula. Collaborative. Yes, collaborative skills. Yes. This is important, but they are under one umbrella. Okay. So, I review the answer. There's only two. It's the one. The first one, self-management,
kemahiran pengendalian diri. So, how you manage your mental health? Macam mana anda kendalikan okay mental health? Mental health kesihatan. Kesihatan mental lah. Mental lah, okay, itulah. Kesihatan mental. Then emotional health, macam mana anda mengendalikan emosi sendiri, dan pengendalian cara anda berfikir, dan badan, physical, which is your health. Does it include work management as well? Yes, anything that it comes to you, yourself. You are managing yourself. There's a lot of research that children nowadays, because they are relying on phone, they cannot manage themselves. So they think that this phone represent the lagi canggih phone, dia agak lah dia lagi pandai kan. Actually, this is just a tools. It's not a skill of how to manage yourself. Mm-hmm. A lot of children nowadays, they are unable to do that, and it's actually the fault is actually come from us adult because we started it. Mm-hmm. So, the second skills is actually self-directed learning. Self-directed learning, I think most of the country in the West ataupun more advanced country lah, they really pass go through that motion where they mereka boleh saja belajar sendiri tanpa apa-apa supervision, tanpa guidance, tanpa syllabus. So okay. Autonomous, right? Autonomous learning. Autonomous learning. So in more how to say, in more public, in more layman term would be self-directed learning lah, sebab dia macam, okay, now I wanted to learn, I'm a music student, so what's next? Okay, so self-directed learning, dia akan maybe will go through, they will combine a few field, combine it together and make it something, synthesize it to something that's meaningful for the student itself. Okay, sebab pengetahuan lagi lama lagi banyak, bukan pengetahuan, maklumat lagi lama lagi banyak, kita kena tengok apa yang bermakna untuk student tu sendiri, untuk dia punya path, untuk dia punya hidup lah. So self-directed learning sangat penting. That's why we, since self-directed learning sudah ada, we as a lecturer, kita kena tahu apa apa cara untuk kita sendiri buat self-directed learning. Have the autonomous to learn. Okay? Do we have the skill needed? And that is first thing. If let's say kita nak suruh student belajar face to face online macam ni. Face to face kita boleh direct terus macam mana nak belajar. Tapi kalau online macam ni, kita kena ajar student how or apa macam mana untuk disiplinkan diri duduk belajar sendiri dengan berdikari. That is one of the self-directed learning. Kalau seseorang pensyarah tak tahu macam mana nak buat self-directed learning, dia tak akan dapat ajar skill tu dengan baik. Okay? So tools yang paling penting yang I nak semua orang faham, maybe until 2025 kita semua kena belajar macam mana untuk belajar semula. Actually is relearn pengendalian diri dan juga self-directed learning. Okay, sebab kita kena bermula daripada foundation untuk ajar student kita ilmu-ilmu tersebut, kemahiran macam tu. Then since I'm talking about self-directed learning, that's going to be my next point. Di mana ialah berkaitan dengan perkakas nombor satu. Sekejap ya. Okay. So untuk audit ni, memang I cakap we got tiga tools, tiga perkakas. Satu, it's tutorial video and blog. Okay. So sebelum Juli pergi bersalin kan, cuti bersalin, kita dah suruh dia buat ajar macam mana nak pergi SPMP, macam mana nak download apa borang PAPB, macam mana download kehadiran students, guna format apa HTML, macam mana nak ubah skills. Okay, kalau ikutkan tradisi kita, okay, tradisi JPA, the face to face, kita akan tanya orang, macam mana nak buat ya. Tapi sekarang kita dah ada dalam phase yang berbeza. Okay, so macam yang saya cakap tadi, self-directed learning adalah sangat penting. Sebelum you marah student, you kena belajar sendiri, you kena belajar macam mana nak belajar sendiri. So tools yang I prepare, tutorial video,
dengan blog. Actually, Julie yang prepare lah. Kita cuma suruh Takim stream ya. Tu ada Takim. Agaknya pun blur apa Susan cakap. So, okay. Got it. Okay. So, I tunjukkan blog dulu ya. So, siapa tahu tentang koleksi tutorial JPA PPD? Siapa tahu tentang kewujudan benda ni? I rasa I pernah panggil. Remember to start this page. Tahu, but the last time I went, it was all empty. Yes, yesterday night. Not night lah. You fill it out lah. This morning baru full lah. Okay. Dah start, don't worry. Start memang dah start. Okay, baru satu. So, the video yang paling penting I letak dekat situ, underline lain. Then, yes, thank you so much. Okay, yang untuk yang tahu, thank you so much. Congratulations. Okay. Yang paling penting ialah tutorial SPMP dengan satu lagi lain-lain. I letak ada lain-lain ni supaya apa? Biasanya lain-lain ni adalah untuk soalan-soalan seperti macam mana nak save, macam mana nak ubah skill. So, I letak ada lain-lain. So, I belum buat lagi dia punya hashtag-hashtag apa benda tu. Tapi video tu dah up lah. You boleh cari dekat tutorial SPMP. Alright. So, dalam video ni, I ada buat satu perubahan. Okay. Yang I akan ajar semua orang sekarang juga. Sebab kita buat berdasar konteks GPA. Jadi, tak boleh advance sangat. Where are you? Okay. Let's go to here. I kena ubah ke tempat I kehap. Change place. Okay. So, bila you click to the this link ya. Okay, bila you datang sini, page yang apa Kak Julie tu, taklimat dan cara tunjuk cara muat turun dokumen SPMP dan muat naik ke Google Drive kan? Okay, sini memang nampaklah kita kat sini. Okay. Then, I baru tambah 5 jam sebelum ni. Nampak ni semua ni. Yang blue colour, then white colour. Black colour lah sebab I punya hitam kan. So, kalau katakan nak tahu cara simpan rancangan mengajar. Terus klik yang blue colour ni. Okay. 2, 3, 4. Klik. Then you akan nampak video terus ke sini. Alright. Then katakan you cuma nak tahu cara untuk save markah PB, PA dan PB. Pergi ke sini. Klik. Then dia terus ke tempat yang relevant. Then ini apa yang kita panggil timestamp. Senang saja. You tengok mana satu minit ke berapa yang you nak. You type ikut format ni. Okay. Contohnya ni ya. Nampak tak? Ini YouTube video dia akan ada minit. 32:31. Ikut format tu. Type. Lepas tu bagilah nama apa nak apa masuk apa type, bila sampai minit ke tu ada apa. Then you comment. You will see the whole stretch of thing. Okay. So dekat sini I pun ada you kena check lah. Tolong baca satu-satu untuk sebelum tanya. Sebab itulah cara self-directed learning. When you got a question, before you ask, you check first. Alright? Boleh? Bolehlah. Tak ada soalan? Boleh. Okay. So, itu ialah perkakas nombor satu. So, next, I go to tools number two. Alamak, Susan punya slide sudah hilang. Susan punya slide tak cukup. Tools number two is actually... Tools number two ialah... Apa yang sediakan? Okay, Microsoft Teams. So, ini perlukan sikit explanation sebab... Takut yang confused. Let's go to Microsoft Teams. Okay. Ini hide. Jangan WhatsApp.
Sebab Susan tak boleh apa, tak boleh multitask. Okay, boleh. So hari tu Susan sudah masukkan kebanyakan orang JPA, ke semua JPA lah, dalam JPA audit December 2020 group ni. So untuk audit yang akan datang, kita akan guna group yang sama. Dan meeting senang saja, terus tekan ni, boleh meeting semua. Alright. Then yang interesting part, bila kita buat macam ni, sini nampak tak tab? Atau ramai yang tak pandai guna apa MS Teams, so ini anggaplah ni sebagai satu tutorial untuk Microsoft Teams. Staff notebook ni ignore file. Dalam file ni, kalau tekan, ini ada semacam record which is my I punya folder lah. Okay, you I ada bagi berapa files. So if let's say you buka yang digital filing ni, okay, inilah apa yang kita bincang hari tu. Mengapa tak boleh gerak? Hello, hello. Okay, Susan sabar. Yang paling penting ialah ni. Tada. So, ialah cara untuk buat label you punya file lah. Okay. Dalam file you, apa, macam mana letak nama. Ada slash. Ah, reminder, kalau you nak letak dekat desktop, ni backslash ni, backslash ke? Slash, backslash. Ah, slash. Excuse me. Slash ni tak boleh letak, tapi kalau dalam Google Drive, Google Drive memang boleh buat. You nak letak plus ke, equivalent ke, question mark ke, semua boleh. Okay. So ikut ikut format ni, atau nak ikut format Julie pun boleh, tapi make sure semua sama. Alright. So file penyelaras khusus yang bukti tiga tinggi tiga rendah ni, I tak rasa kita akan simpan, kita akan letakkan dekat dalam folder pensyarah masing-masing ya. Boleh? This one I clear already. Alright. Nanti Takim akan tunjukkan cara untuk letakkan tanda tangan. Dan pastikan ni semua ada. Kalau apa-apa persoalan mengenai ni sebelum tanya, pergi ke video dulu. Okay? Ni masih clear about this. So, this is where you are going to find macam mana untuk label your folders. Macam mana untuk label your files. Okay? Dekat sini, dekat file ni. So, untuk master sheet. Apa ni master sheet? Master file ni. Eh, keluar. Inilah kita dia terus display ke semua link. Okay. Okay, dia. Saya rasakan dia tak dengar cakap hari ni. Okay. So ni. Kita boleh nampak file mana sudah upload, file mana tak boleh upload. So ini cara I monitor. Nanti bila lebih kurang pukul 3, okay, kita cepat-cepat habis, cepat-cepat rehat, I akan klik untuk tengok konten dalam ya. So FPK, which is my job later juga. Okay, ni pun nanti dengan IFRP. Ni juga. So this is the way untuk the quality akan monitor lah. Boleh? So just one click, semua orang boleh nampak. Ni apa lagi satu ni? Oh, ni biarkan. Then, setiap orang dalam unit ini tentu ada portfolio masing-masing kan? I labelkan ni berdasarkan file. Nanti, bila dah sampai, contohnya siapa, contohlah I ambil yang untuk jadual waktu. Okay? So, Kak Lin and Susan Teng later, you can just access to here. Okay. Okay. Dapat. Then straight away can see the jadual waktu for 2020 lah. Ni semua dah upload. So we don't need, tak payah nak pergi Google Drive, lepas tu cari tekan sampai tak jumpa. Terus ke sini, tekan on tab, terus ke tempat yang you nak cari. Alright. Then apa lagi ya? I nak cakap untuk koordinator, untuk memudahkan, okay, memudahkan handover. Ini bila I buat ni, I bukan buat untuk audit kali ni. Ini untuk handover untuk akan datang juga.
I harap you akan update satu list apa yang perlu ada dalam file you. So you can create a list. Cara nak create a list, you tekan tambah. Okay, nampak tak? Add a tab. Okay, add a tab. You tak, kalau tak jumpa, rambang mata tak ada, tak jumpa, tekan. Type list, L-I-S-T-S. You akan nampak ni. Tekan. Then add. You okay kan saja sampai dia muncul. Alright. Then you will create a list in this tab. Nah. You boleh buat daripada blank. Okay. You boleh buat daripada content macam ni. Ikut suka kesukaan masing-masing. I want to see that list in every folder. So that is easier for the turnover later. Boleh? Okay, atau memang lambat tapi I akan track untuk list juga. Sebab itu yang I akan track untuk setiap file. Tapi kalau file tu kita punya KJ yang pegang tu, dia mungkin ada tengah pegang lebih kurang. Ada dekat 10 file, okeylah. Itu nanti I tolong buat juga. Alright. Any question regarding to the tab and editing the list? No. Okay. One more thing. I think is that we need to actually do it before we know what problem or question that we have to ask. Good. Very good. That's actually a very good feedback. That's why I got two more assistant for technical support. Okay. So Takim will support for UPI. And Azwar will support for UBI. I'll do the monitoring. At the same time, I will support both. Boleh? Okay. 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 So next, I rasa dekat setiap semua orang akan nampak lebih kurang berapa? I rapi semua orang nampak kan? Ini. Okay. I rapi semua orang nampak. Then, satu lagi general semua orang nampak dan kemudian adalah khusus masing-masing lah, folder masing-masing. Nanti bila you hand over you punya folder ni, you punya jawatan, you cuma perlu tambah the new member, orang yang ambil jawatan baru you, then you excuse yourself out. Okay, that is how the handover can be done. File tak akan hilang. Okay, so that is my way of managing it. Dekat sini, I juga letak UPI dengan UBI sebab this is actually a shortcut. I ambil daripada sini. It is the same thing dalam Google Drive, but this one is for UBI lah. We got different way of managing things. Okay, so kalau UPI rasa nak ikut cara kita, boleh. Nanti nak mana-mana template yang nak tu, refer pada Susan. Susan akan buat satu copy. Alright, so ini adalah you punya kita punya GPA UBI. So we go here. Only these 14 people have the access. UPI cannot access to here. We cannot access to UPI except those few people lah yang I bagi jawatan sebagai apa content manager ke manager ke whatever lah. So, yep. This is your tools for Microsoft Teams. And you will not get yourself confused with Google Drive. It is the same thing. Just that bila sampai Microsoft Teams, dia sudah siap-siap tag. Ni macam ni lah. You tengok, dah buka saja nampak terus. Okay? So, the third tools will be Google Drive. Sorry, Aina. I want to ask one question. Yes. Earlier on, kami diajar macam mana download file. Name the file, masuk dalam desktop punya folder PB semua kan. Lepas tu, masuk ke dalam Microsoft Teams. Okay. Sebelum you masuk ke dalam Microsoft Teams, you kena pastikan you tekan tab yang betul lah. Dari sini tunjuk drive. Then baru you boleh drag and drop. Copy and paste boleh kan? Okay. Boleh. Oh, that means what we done. Apa yang telah buat adalah simpan download semua dalam desktop. Lepas tu copy and paste masuk dalam Microsoft Teams. Yes, bingo. Okay, okay. Okay, thank you. Okay. So, okay, this is what the interface. And then I will encourage semua meeting guna Microsoft Teams. Okay, this is for the sake of formality yang kita ada guna apa yang dibagi. Okay.
And let's go to our EDD. Kalau I cepat sangat, sila apa? Sila tengok tu apa tu? Sila tengok video ya. Kita dah buat streaming. So now share drive. Salah tempat. Betul tak? Ah yes. Okay. So semua folder yang you all nampak dekat yang tap semua actually datang dari sini. Master sheet adalah dekat dah datang yang I letakkan dia punya link dekat Microsoft Teams. Okay. And koleksi tutorial PPD ini adalah semua orang boleh edit. Kalau you buat minor mini tutorial, you dah upload dekat YouTube, you boleh update. You nak masukkan dalam tu, embeddedkan dalam video dalam dalam blog tu boleh. Ini adalah blog yang open to all. So ini semua ialah nama for files. Okay. Pelbagai ni adalah file yang paling confusing. So kita tengoklah apa yang kita boleh letak. Sekejap lagi. Sekejap. Okay. So untuk ni, setiap orang ada bidang kuasa. I give different content. Certain people dalam group ni boleh masukkan file, tak boleh delete file. Certain people boleh ada file, ada cara untuk manage the file. So kalau you tak boleh buat, tolong refer pada to Azwar and Takin to myself, sebab kita kena ubahkan the dia punya apa tu ranking. Okay? Jangan marah komputer tau kalau dia tak boleh delete ke, dia tak boleh enter. Bukan salah komputer, mungkin salah sistem. Clear? Clear. I nak tanya ustaz, semua ustaz ni diam sebab Susan guna English lah, semua diam. Tapi Susan dah berusaha guna apa bahasa DM ni. Nak cari orang sekarang. I think overall so far it's clear, Susan. So yeah, I think people are quite because they can understand. Susan, nak clarify, I think last time pun I tanya benda ni. So we upload on our own Google Drive, right? But we give the link dalam master sheet tu, betul? Yes. Okay. Yes. So thank you for reminding me this. Actually, if you want to proceed with that, kalau nak guna cara tu, let's see ya. I go out from here first ya. Kita terus pergi ke course coordinator punya folder. Where's the UBI? Okay. So untuk English, we have this. Okay. So I guna I punya lah. This is the master sheet yang I akan buat. GD, right? Not embedded in Teams, right? This one is embedded in Teams because you see this one, this one, GD, right? Mm-hmm. If let's say you go to Teams, it's also there. Let me change one because okay. I don't allow the changes to be done like this. Okay, now Teams, yes. Okay, if you go to Teams. Mm-hmm. It's the same thing inside share drive. You see? So whatever changes that you make in the GD, so you will see. You will see the same thing in Teams. I just want them to understand that. Nanti ada tak faham kan? Faham dia pasti juga. Okay, dia pasti sync sebab dia actually ini lah embedded. Dia macam synchronize. Okay. So kalau buka daripada Teams, okay, you akan nampak benda sama. Oh, yeah. Sampai tak? Ataupun I rasa ada block. Yes, I block. It will lead you to the same Google page. Hmm. So meaning we upload on our own personal Google Drive, we just provide the link saja, betul eh?
That one is what that Kak Linda wanted. But actually, since if let's say you use this Google Drive, yang share drive ni, there will be unlimited space. You nak upload the whole thing inside the share drive and park your IFRP content in the share drive, there should be no issue. In fact, I encourage that way because if let's say you are not there, I have access to your drive. I will not have any issue. I'm comfortable using GD, so I might just upload everything there. And then you can retrieve it from team, right? Yes, I can retrieve from the teams. Yeah, because you can see our progress and stuff just by clicking whatever that has been saved on teams. Okay, let me see. So, thank you. Kak Linda ni? Yes. Okay, betulkanlah kalau aku salah cakap. Okay, maksudnya bila kita dah beri link dalam Microsoft Team ni, kan, file ni, betul tak? Beri link GD tu, dan kita boleh update macam biasa dekat GD kita lah, nanti dia auto, auto save lah maksudnya. Maksudnya kalau bila-bila buka dekat Teams ni, dia akan dapat tengok kan apa yang kita update dekat GD tu. So maksudnya tak ada kesalahan lah kalau kita beri dulu folder GD kita dekat MS Team ni, then kita update step by step lah sampailah kita kata 15 tu dah complete. 15 hari bulan 8 tu dah complete. Kan boleh kan? Boleh. Nak mula daripada GD pun boleh, nak mula daripada Teams pun boleh. Maksudnya kita nak buka daripada Teams pun boleh, nak buka daripada GD pun boleh. Yes, betul, dia kan? Akan sama je. Yes. Okay. Dia akan sebiji. Tak akan ada tak synchronize. Okay, okay. Okay, faham. Okay. So, jadi Kak Linda, sebab apa yang cakap pasal yang upload tadi tu, sebab kalau katakan ada yang risau untuk sebab macam ada orang macam Susan lah paranoid sikit. Susan ni paranoid sikit. So everything, semua benda yang orang lain nak access, Susan akan masukkan dekat dalam apa, dengan share drive. Jadi semua dekat share drive saja. Jadi tak akan masuk pada personal personal punya content. Tapi kalau sesiapa yang nak buat, nak masuk dalam dia punya personal content, nak bagi link saja pun boleh. Sebab ini depends pada masing-masing lah. Cuma macam contoh Susan, macam call kan. Kan kita kena collect semua orang punya call paper tu, pages tu. Yes. That is yes. the thing I wanted to know. Nak masukkan inside the share drive ke or diorang sendiri share just the link? I nak tahu that one. Okay, itu I akan buka dia punya, I punya tu apa? Panggil apa tu? Form yang I copy bagi you tu. So I will open that form first because untuk make sure dia punya execution smooth. Actually semua the initial folder tu semua masuk dalam I punya drive dulu. Then baru I upload masuk dalam apa? Share drive. Sebab apa? Kalau I gunakan dekat sini, nanti semua orang dalam share drive ni satu file upload akan dapat email. So you got a lot of spam email sebab ada orang upload. So I don't want that to happen. I cuma letakkan dekat dekat my own form, my own drive first lah. Okay. So yours ada turn off notification. Don't worry. Ming later will explain. Boleh tak bagi cadangan? Untuk penyelaras boleh buat juga apa kita kata sheet yang macam ni, kan? Maksudnya untuk simpan call report tu, pensyara yang mengajar tu dia buat dia sendiri link, maksudnya dia yang beri link pada penyelaras. Penyelaras hanya simpan link sahaja. Itu lebih baiklah. Maknanya siapa punya dokumen, dia yang upload dalam folder dia sendiri. Dan kalau kata penyelaras perlukan, dia beri folder dia pada penyelaras. Itu sahaja. Maknanya penyelaras klik dah ada dah. Dah boleh view dah. So tak perlu apa kita kata penyelaras nak kena download ke nak ambil yang soft copy dia ke, tak perlu, dia senyum saja. Saya rasa untuk tu tak akan ada masalah lah. Sebab nak ambil link tu ialah cara penyelaras tu yang uruskan.
Maksudnya cara... itu apa orang kata diuruskan oleh penyelaras lah nak buat macam mana. Selagi mana dia boleh tunjukkan evidence tu lah, call report ke apa ke kan. Tapi cadangan saya macam tu lah. Dia buat sheet macam ni, dia buat senarai nama dan dia buat mungkin kelas mana, pensyarah mana dan link dia saja. So benda tu tersusun. Kalau kata nak link call report untuk Lee Min Fong contohnya, so klik je kat situ dah keluar dah. Tapi link tu ialah pensyarah tu sendiri yang bagi lah. Maknanya maknanya mungkin ada group apa group penyelaras lah. Mungkin lah, mungkin. Ataupun dalam group unit kan. Okay, penyelaras akan bagi link, tolong masukkan link call report dalam folder ni contohnya. Jadi masuk lah macam tu. Jadi tak perlu nak penyelaras upload ke apa ke kan. Just guna link saja, senang. Okay, it depends on setiap yes, just Yati. Yes, Yati? Nothing, I didn't say anything. Tak ada, I dengar yeah, someone's mumbling. So I heard it like your voice. So didn't say anything. I didn't say anything at all. I was quiet. Okay. macam siapa tadi tu? Dengan evidence. Evidence maksudnya masing-masing pensyarah disimpan dalam folder dia kan, GD dia. Then dia hanya beri link saja kepada penyelaras lah. Jadi kita hanya buat sheet yang macam ni je lah kan. Just masukkan kata season buat ni untuk semakkan record. Sama je dia punya format dia. Cuma kita nak link saja. Kak Linda and Susan, boleh tak I nak cakap sikit? Maksud Kak Linda tadi kan, contohnya setiap pensyarah tu dia mesti ada folder-folder yang berkaitan dalam folder individual. Maknanya folder dia sendiri, dalam folder dia sendiri tu ada beberapa lagi folder lain. Contohnya itulah yang 75% tu core, evidence. So apa yang setiap pensyarah tu perlu buat adalah setiap kali kalau macam koordinator ke ataupun penyelaras mana-mana yang minta link untuk dokumen yang diminta tu, so just provide the link only. Is it? Ya, betul. So tak perlu upload 2-3 kali lah. Maknanya kita hanya provide link sahajalah. Betul. Okay. Paling mudah dan tak serabut kau orang. So maksudnya setiap pensyarah tu kena ada standardized how many folders that they should have lah in their own drive. Okay, I faham. I faham concern Kak Linda sebab kita nak tengok pada daripada cara unit quality kan. Okay, but at the same time kita pun tengah buat untuk yang cost coordinating ni. Apa yang Kak Linda cakap tu betul. Kita guna link, klik, done. Tak kisahlah mana you letakkan you punya folder tu. Betul tak? Ya, betul. So, paling penting ada link. Itu dia conclusion dia. So, Susan buat ni untuk macam backup lah. In case macam kalau nak upload tu kan, maksudnya untuk backup lah. If let's say kalau pensyarah tersebut tak boleh nak access ke apa ke, so at least you have the backup. Macam tu. Saya rasa yang ini untuk simpanan jabatan pun bagus sebenarnya apa yang Susan buat ni. Dia untuk simpan jabatan. Macam Susan kata tadi, in case kalau ada pensyarah yang pindah kan, kena apa serah tugas, so dia boleh tengok kat sini je. Maknanya yang ni pun maksudnya dah halang-halang kita buat untuk prepare audit, kita buat terus lah. Maksudnya dia sama je kan. Dia macam Susan kata tadi, dia ada apa, synchronize, dia ada link dia, dia boleh ni kan, betul tak? Betul. Sebab bila datang pasal coordinating macam mana kos khusus tu untuk disimpan, I rasa unit masing-masing ada cara masing-masing lah. Sebab sekarang kita paling penting kita nak buat berdasarkan apa yang quality nak. Tapi at the same time kita macam kita pun hari ni Susan pun cuba nak updatekan tu kos penyelaras khusus tu. File penyelaras khusus tu. Kos file. Jadi cara yang Susan buat untuk 300 adalah macam ni, Susan share. Sebab dia lebih banyak pilihan. Nanti bila kalau nak Susan bagi copy,
boleh kurangkan apa-apa saja untuk ikut kesesuaian kos masing-masing, ikut kesesuaian unit masing-masing. Okay? Boleh? So okay. Ini bukan apa ni? Standardized it. Jadi, standardized. For the purpose of the audit, shouldn't we standardize it? Jadi taklah nanti ada query kenapa course yang ni ada extra information, this course ada extra information. This thing is not going to be shown to the auditor. Cadangan saja. Okay. So which one yang akan auditor klik? Auditor akan klik pada sini. Ini saja. So they will go straight to the auditor. Ya. Ini auditor ni dia macam kita present dekat auditor. Macam ni Susan tengah present, so yes. Kita present. Lepas tu auditor cuma akan okay, tunjuklah remote je lah dia. Dia kata dia nak apa. Ha, kan? Dia nak apa, kita yang buka. Ada macam audit biasa, dia macam audit face to face juga. Maksudnya okay, dia nak scan-scan kod khusus. So dia nak scan-scan pensyarah. Dan pensyarah tu lah yang akan buka dia punya folder semua. Yang kita buat ni ialah backup. Just in case pensyarah tu dia tak boleh buka. Dia tak boleh buka, dan kita tolong buka, dan dia yang akan jawab lah. Ha, itu je. Kita yang tolong sharekan dia punya slide tu. Jadi sebabkan Susan course ni lah digital filing, Susan buat sekali bukan saja untuk audit. Sebab sebab nanti nak buat dua kali kan tak ada. Shoot the FPK punya tab. Okay, IRRP ni I tak ada masalah because it's personal. But I need to see the FPK tab. Okay, FPK tab. Alright, so let's say kita pergi Kak Mimin kan? Kak Mimin pula. Kak Mimin. Hey, tak ingat pun Kak punya lah. Kak Mimin. Kak Mimin. Okay, cuba so, let's say kita pergi Kak Mimin. Okay, so apa akan ada dekat link Kak Mimin tu? Because dalam jangan rasa Susan tak tekan. FPK ya, dalam FPK, this is what Kak Linda presented the other day. Dalam FPK kita ada, kita kena isi macam-macam if I'm not mistaken. Core, of course lah, satu tu yang termasuk dalam checklist FPK. Macam biasa kita ada course outline, kita ada PB item, tu kan soalan-soalan PB kita. Okay, itu fahamlah. That one I can manage. But yang I tak boleh manage ialah core, because this one melibatkan link daripada orang lain, dan PB, evidence PB daripada pensyarah lain yang terlibat masuk dalam DUE 100. Contoh saya punya program. So saya nak tahu sekarang ni, let's say auditor masuk kepada tab ni, FPK ni, dia klik nama saya Nurhayati binti Ghazali, dia klik dekat link yang saya provide. Apa yang perlu ada dalam link tu? That is what I want to know. Okay, Yati, sebenarnya apa yang kena penyelaras khusus sediakan ialah mengikut checklist tu lah, checklist yang memang dah sedia ada untuk hard copy punya file kan. Kita follow, cumanya di sini perbezaan dia ialah kita kena, contoh kalau nak kena simpan core report tadi kan, dia masalah dekat core report tu macam Kak cakap tadi, Yati sediakan yang table sheet macam tadi tu. Just minta link saja dekat pensyarah-pensyarah yang mengajar subjek atau khusus di bawah Yati. Minta link saja. Susan, Susan keluarkan. Boleh dengar tak? Boleh dengar suara saya tak? Hello, boleh. Yes, very clear. Kejap, untuk core report tu ada dua. Untuk panitia dan juga pensyarah individu, pensyarah khusus. Untuk penyelaras kursus, Yati cuma simpan core report panitia. Okey, maksudnya Yati tengok dekat senarai tu, dia ada senarai pensyarah yang mengajar tu pasti dah isi dah. Kalau ada XX maksudnya dia belum prepare lagi lah, dia belum selesaikan dia punya core report lagi. So untuk penyelaras khusus, simpan yang individu pensyarah khusus, penyelaras simpan panitia. Alright? Ya, itu ambil dekat SPMP kan? Itu SPMP saja. Okay. Untuk evidence tadi tu, untuk dalam file pensyarah kursus, penyelaras kursus, Yati ambil kelas Yati saja untuk jadikan sampel dalam tu. Untuk pensyarah lain dia kena simpan dalam dia punya folder sendiri. So dia just bagi link saja kalau perlu. I see. Boleh juga sediakan folio pelajar. Contoh satu folio tiga pelajar. Okey, tiga pelajar yang dapat markah paling tinggi, paling rendah, yang paling sederhana.
Alright, untuk semua-semua assessment. Contoh dalam DE100 ada 4 assessment kan, ada test, GD, ada presentation dengan kita punya assignment tu. Okay, untuk satu pelajar tu semua mesti ada dalam satu folder. Tu markah paling tinggi yang dapat A plus tu lah, contoh markah paling tinggi. Okay, markah paling rendah pun sama juga, sample 4 assessment tadi tu, markah sederhana pun satu lagi file. So ada 3 untuk file penyelar khusus. Oh, so saya tengok untuk penyelar khusus, saya ambil yang total marks lah maksudnya. Saya tak ambil macam kalau kita yang evidence yang personal tu kan kita kena ambil. Itu ikut assessment. Itu tiga. Untuk senang kan kita ambil kita, iaitu itu penyelar khusus. Okay, yang folio tadi tu untuk penyelar khusus. Okay. Macam tu saya clear. I just need that. Okay. Belum masuk lagi dalam content call tadi kan. So tadi Awaba kata Awaba akan bagi input on that one. So let me mencelah sikit lah sebelum kita pergi lagi lama pasal ni. Okay, that's all. Alright, thank you. Oh, maksudnya maksud Mas tadi hanya apa, penyelaran khusus ni dia letak core panitia saja. Core panitia cukup. Okay. Maknanya penyelaran khusus tak perlu simpan link untuk core individu. Core individu pada pencarian khusus, sebab sebelum panitia boleh selesaikan semua dapatan CQI itu, mesti semua pencarian khusus kena isi dulu core masing-masing. So dalam core report tu ada satu panitia yang akan listkan summary dia untuk program DET. Contoh DET 1 A, B, C tu ada satu form panitia punya report. So itu yang kita buat lah. Okay. Boleh. Sekejap. Make sure penyelaras kena pastikan semua pensyarah isi lah, sebab dalam form tu dia akan bagi summary. So dia akan ada mana pensyarah dah isi, mana core report tak ada masalah, dia tak ada masalah, dia ada figure lah, dia ada value kat situ lah. Kalau ada X lagi, maksudnya dia tak selesai, tak pun ada masalah dengan CLO, PLO matching, tu je. Betul. Untuk UBI kita belum buat lagi core report untuk December 2020 sebab result baru je proses minggu lepas. Betul, setuju. Sebab dekat core panitia tu dia dah detail dah sebenarnya. Dengan sebab itulah setiap penyelaras macam yang Ustaz Suhaimi minta, kena buat meeting. Maksudnya go through satu-satu pensyarah. Kalau ada pelajar yang bermasalah, kena bagi ulasan lah. Kena bagi tahu tindakan, cara dia selesaikan masalah tu, kenapa pelajar tu tak lulus, maknanya kena detail. Jadi bila dah complete dekat core report panitia, tak ada masalah kalau core individu tu perlu ada dekat file penyelaras. Okay, pastikan dia complete lah. Itu yang sebaik-baiknya. Sebab nanti kita takut auditor dia akan korek kan kalau tengok. Kak Linda, apa aja yang kita tulis dalam core report individu, contoh bahagian bawah, comment on CQI tu akan keluar pada panitia. Dan individu pun akan dapat tengok apa laporan yang dia buat dalam core report menu dalam exam tu. Sepatutnya isi laporan kat situ bawah tu, pencapaian dia macam mana, berapa ramai yang capai CLO 50% ke atas dan tak capai berapa, kenapa, semua letak dalam tu. Mesti letak dalam tu individu. Betul. Okay. Clear. Alright, that's all. Okay. So, ini adalah cara Susan propose lah. So, it's like very... bukannya untuk semua orang tapi untuk kita punya unit saja. Okay, Kak Mas, you dah tengok a few documents yang I upload, so it depends on you untuk selaraskan lah. Sebab cara yang I buat ialah macam I buat elaborate, okay, sebab untuk senang untuk you juga nanti. Sebab score distribution biasanya kita tak minta sampailah nanti you nak generate one report kan, nak tahu berapa student, berapa pass, student berapa fail, berapa A, yang inilah OP dengan RP. Ini additional untuk English lah, sebab kita nak laporkan dalam mesyuarat KSP tentang pencapaian komunikasi pelajar. So this one nanti you inform us sebelum kita buat lah. So this one kita, sebab unit BI pun kita ada buat feedback kan, untuk tahu sama ada assessment tu sesuai dengan setiap lecturer tak, apa macam mana nak improve ni semua. So I tak tahulah macam mana UPI, tapi untuk kita ada buat macam ni, jadi nampak complicated sikit. Kalau nak template ni, boleh nanti Susan bagi. Itu yang Susan boleh cakap. So, maaf kalau nampak macam complicated, tapi ya, ini I buat sekali lah. Sebab nanti pun, ini pun ialah Susan punya folder juga. Okay? So,
So far, I believe orang uni English, I think you all don't have any issue kan with this? I think no. Okay. Meaning so, Susan, the one you prepare is for additional information, kita ikut macam yang Kak Mas cakap lah. Betul eh? Okay, alright. Okay. So you don't worry because nanti bila sampai call pun I collect the call bukannya untuk apa? Bukannya untuk to keep. It's actually to for us the call the panitia to generate the apa call panitia tu. Okay, I still need to learn for Sharon later. So this is the thing, Sharon. You need to mentor me. Yes, I'm here. Okay, thank you. And Yati tu. Sama-sama kita buat. Mentor Yati, menti. Dia mentor. Ya, betul, mental. Okay, so sebelum ni Suzu pernah ada buat table macam ni juga. Then ada orang nak tambah table tapi orang lain punya content pun dia hilangkan. So ada buat fix empat. So kalau ada terlebih tu biarkan nanti Susan delete, okay? Ini untuk yang 300 lah. Kalau nama tak ada, tambah dekat bawah. Yes, siapa ni? Takim. Yes. I recommend untuk shorten kalau untuk audit. Tapi yang ni is like a common practice untuk kita lah sebab kalau letakkan yang link GD yang panjang-panjang tu, dokumen pendek simple pun nampak macam So kalau perlukan tutorial untuk buat macam mana nak buat convert perkitaan ni URL kita buat nanti. Selepas ni. Yeah, I am about to ask you how to do the link. Don't worry. I need to ask you. Yes. Sebab yang I tahu dia bukan pada tiny URL, dia adalah pada Google sendiri. Sebab masa I baca terms and conditions ni lah, orang gila baca kan. yang dia akan revise Google punya link tu, yang link Google tu akan revise setiap 6 bulan tak salah. Sebab dulu kita tak ada macam tu. Then after that lepas pandemik ni kita semua online kan, Google ada keluar terms and condition macam tu. So I rasa dia bukan pada tiny URL, rasa mungkin ada tapi I tak perasan ada terms and condition tu, tapi lebih pada Google. Sebab tu masa mula-mula Susan datang masuk, I rasa Yati pernah nampak. Susan tak guna link, guna QR code. Isn't it Yati? Betul. Susan suka QR code. So I tak guna link. I guna QR code supaya apa? Auditor tu dia terus scan, dia nampak terus. Jadi apa cadangannya untuk kita nak elakkan daripada masalah tu? Kita nak tiny URL ke atau yang link yang panjang tu? Depends pada unit masing-masing. Tapi untuk Susan akan guna yang ni. Sebab 6 bulan masih sempat lagi simpan. Nanti kalau kata ke audit, kita cuma perlu refresh ya dia punya link. Okey, kita cuba dulu guna tiny ni. Kalau dia hilang, kita tengoklah kan, kita try and error lah. Ni kita Kalau ikut Susan, tu hilang, klik orang lain punya link lah. Dapat link yang tak hilang tu. Kalau untuk orang boleh kan macam tu, kalau nak pilih link info hilang, ambil Gauri punya. Kalau boleh tak boleh, dia nak punya. Macam tu lah. Takkan semua orang hilang kan, mesti ada yang tak hilang link dia. That's the best way lah. Kalau daripada Google semua hilang.
Hilang tu nanti kita query lah. Kenapa hilang eh? Kan? Takut dia bagi link yang rosak sebenarnya. Robot ada. Tak akan bawa pada. Yes, dia tak go through. Betul. Dia merayu tempat lain tak? Dia mungkin ada problem pada sharing dia. Especially kalau kita guna ED date. Bila kita guna ED date, kita kena selalu update link tu. Link tu kita kena pastikan dia sentiasa public. Especially kalau guna ED date. That's what I said lah. Tapi tak apalah. Kan ada banyak nama kan. Let's say yang terpilih tu tak dapat, kita pergi orang lain. Masa tu lah cakap guna ED date. Buka. Dia boleh buka SPMP. Buka je. Buka lah apa yang boleh buka. Actually dia ada tiga cara. Satu Teams, satu link, and then ada satu lagi I panggil apa, the master key, the master email. Nama dia cliche sangat, apa, JPA United. Masa tengah tengok Manchester United. Lepas tiba-tiba dan the United has a stick in my mind to email. Inilah apa JPA United. Dan kita dah tengok. Okay, Susan, what did you? Okay. Sorry, terbabas. Balik. Okay, so this one clear. Kita balik pada unit BI punya apa tu? Ni. Okay, so I ada bagi satu ni. Okay, master sheet. And I ada bagi satu lagi form kan? Form tu, kejap I cari ya. Sorry. Wait for me a while. I rasa ada simpan tapi tak tahu kat mana. Okay, ini boleh nampakkan form? Nampak tak nampak? Boleh. Boleh. Rasa saya guna. I guna yang boleh edit. Kau tak nampak kan? Okay, continue. So ini yang apa form yang I buat. Okay. So basically you akan list out your name dengan classes lah. Okay, so the classes is for me to cross check. So then ialah upload link. So in this link, you are required to copy paste, you upload folders or files. So yang ini, kalau you copy, you akan terus pergi ke sini. Directly terus ke sini. Page ni saja. This particular column. Alright. Then for this part, okay, file uploads. This one ada untuk collection of the CORR document lah. Basically, I just want the review. Tapi since you already upload there, I'll just park it somewhere. Okay, so for me, I will just park it inside my folder. Nanti I transfer pergi apa tu, the unit BI folder. So in a way, we will have the copy jugalah. Ataupun letak shortcut je. Then this one, it depends on Miss Masniza lah whether she wants it or not. This one also based on you need to add the files needed. Then here feedback. Okay, this is a form. Okay. Voila. Susan, apa kerja kau ni? Mina. Boleh pergi sini juga kan? Sini. Okay. So the lecturer's feedback basically is like this only. Your feedback about the materials, your feedback about the assessment. Then it depends on the topic jugalah. I don't collect any email. I don't collect any names. This is anonymous. And the responses, I don't see. And you can create any fake emails if, let's say, you want to give a more harsher responses.
Alright, boleh? So ini cara unit BI, or basically it's not cara unit BI lah, cara Susan untuk 300. So the tools is already done, and the next agenda ialah apa? Tak silap saya ialah digital signature, Takim. So I hand over this ni untuk pada Takim lah. Okay, Takim, you take over please. Thank you, Susan. Thank you. Check one, two. Okay. Okay. Okay, sebelum tu, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Selamat pagi. Pagi, salam. Salam. Okay, so sorry ya, saya first time sharing. Okay, saya share screen. Okay, semua sebelum tu, semua dah ready, dah ada PDF. PDF masing-masing. PDF contoh RM ke yang dah download daripada SPMP? Ada. Ada, alright. Okay. So, kejap-kejap ni. Okay. Okay, saya share dulu. Okay, so sekarang saya nak minta semua buka Google Chrome. Okay, buka Google Chrome, type Sejda. Sejda.com. Semua dapat eh? Dapat. Dapat, okay, nice. Okay, so semua buka Sejda.com. Okay, so interface macam ni. Dan klik edit PDF document. It's free. So klik ni. Okay. Okay, sorry, I'm lost huh? I'm slow a bit. Okay, okay, it's okay, it's okay. Boleh semua? Go to Google and type. Okay, type Sejda.com. What? How do you spell that? S-E-G. S-E-G-D-A.com. S-E-G. Zenteng dah type dah. Dah, dapat dah. Dapat dah. S-E-G apa? Sorry. S-E-G. Klik the link lah, chat box. S-E-G. Alright. The conversation is already there. Sabah, okay. Ethiopia. Any type the WhatsApp, at least I follow them. WhatsApp. Type it in WhatsApp. I'll check from there. Miss Gauri, don't worry. I this session is recorded later. I'll do timestamp and I'll assist you. You just see how it's been done first. Okay. Fahmi, send it. Okay. You just buzz me later. Okay. Okay, saya dah share dekat WhatsApp. Okay, klik link tu. Okay, sebenarnya kalau kita nak convert digital signature ni, kita nak edit digital signature ni, ada beberapa cara. Okay, antara caranya kita buka Word direct, kita drag and drop dekat Word dan kita edit. Itu sangat leceh sebab bila kita convert daripada PDF ke Word, dia akan cacat merbah, dia akan berubah. Format dia tu, dia akan lari. Mungkin dia daripada 5 page jadi 7 page. Okay, margin dia pun lari. Okay, so untuk elakkan tu, untuk dapatkan actual PDF yang kita ready sekarang tu, cuma nak edit signature sahaja, nak tambah tarikh, nak tambah nama, nak fill in image signature.png tadi tu. So saya prefer gunakan website ni. Okay, sejda.com. Okay, so kita klik edit a PDF document. It's free. Okay, semua dapat paparan ni? Yeah. Alright. Dapat. Okay. Dapat. Okay, so kita klik yang bawah ni, ada hijau ni, upload a PDF file. Okay, klik. Lepas tu kita browse. Mana-mana kita punya tu. Okay, kita browse. Sekejap ni, saya ambil apa-apa lah dalam folder
contoh daripada audit JPA, IFRP, MPU, okey saya ambil yang ni. Saya ada RM saja, okey RM saya open dan dia terus generate. Semua dapat. Contoh kita ambil RM lah sebab RM kita nak signature dekat paling latest page, paling last page. Kan? Okay, kita scroll down pilih pada last page. Okay, di situ dia perlukan disediakan oleh dan disahkan oleh. Okay, itu paling penting. Dan saya rekomendkan, contohlah, contoh kalau kita nak ubah nama, okay, nak ubah nama, okay, pada kolom atas ni, paling first kolom atas ni dia ada kolom text. Okay, lepas tu dia ada links, dia ada forms, dia ada image, dia ada sign, without, dia ada annotate, dia ada shapes and more. Okay, so first kali kalau kita nak ubah nama contohnya, contoh disediakan oleh tu kita nak ubah. Okay, so kita klik di bawah ni, dia akan ada dot tu. Okay, lepas tu kita klik sahaja, pastikan bila kita nak edit text, pastikan ianya sedang klik, maksudnya ia sedang function. Okay, link function text ni sedang function dan kita klik pada nama dan kita boleh edit terus daripada nama tadi. Contohlah contoh. Okay, semua boleh. Ini contoh eh. Okay. Okay. Lepas tu kita nak, saya pergi pada function seterusnya. Image. Semua dapat? Boleh? Okay, pergi pada image. Kita add, click new image. Click new image, which is kita upload digital signature kita daripada mana-mana folder, desktop. Contoh signature saya nak guna, okay, ada dua pilihan. Saya dah edit dia kepada format PNG, which is dia tak ada background. Dia hanya seketul saja, okay. Dan dia tak ada background putih, tak ada colour, semua dah clean dah. Okay, saya dah crop dia, dah cleankan dah. Jadikan dia format .png. Okay, saya open. Okay, sekarang ni dia dah ada dah. Kita cuma heretkan dia, okay, tempatkan dia di mana kita nak tempatkan dia. Okay, so mana-mana je. Kita letakkan dulu di sini. Okay, dan kita resizekan dia. So ambil di hujung, kita resizekan dia, tarik, okay. Kita resizekan dia, kita letak di atas sikit. Resizekan lagi. Dan make sure kalau boleh lah, kalau boleh etika kita nak letak signature ni sebab dia sangat berbahaya. Okay, dari segi safety kita, secure kita sebab kadang-kadang PDF ni kita boleh convert dan orang tu dapat cetak, dapat tiru, dapat copyright, dapat salah gunakan kita punya signature. Mungkin dia gunakan signature kita, dia copy paste pada loan, financing, loan, housing loan, okay, apa-apa juga, pribadi, loan pribadi. So dia salah gunakan dan make sure kita letak signage kita ni betul-betul di bawah garis dan dia terkena sikit pada tulisan nama. Okay, kalau sebelum ni ada yang buat macam ni. Okay, dia ngam-ngam je. Maksudnya dia bersih. So, kalau hacker dia boleh ambil signature ni di copy paste je. Kalau macam ni dia sangat clean dan sangat bahaya. Okay, kalau boleh kita besarkan sikit. Letak di bawah nama. Pastikan kita punya signature tu terkacau sikit dengan tulisan nama. Supaya benda tu dapat lagi secure lah kita punya signage kita ni. Okay, so done. Lepas tu nak ambil lagi signature lain, contoh nak ambil signature disahkan oleh KP. Mungkin KP berikan izin untuk kita copy signage dia, dia dah sediakan dah. Ambil je contoh, letak kat sini pun boleh, kita resizekan lagi sekali. Contohlah. Okay.
Takim, macam mana nak, sorry, macam mana nak dapatkan tanda tangan KJ, KP tu? Kalau apa yang saya dulu di institusi dulu, politeknik dulu, pengarah dia hanya izinkan saya gunakan signature dia, dia dah bagi dah. Saya yang dengan juga dia punya signature dia. Contoh arwah Cik Tajul, dia bagi signature dia, okey, Takim tolong editkan signature saya. Lepas tu saya editkan, lepas tu saya gunakanlah, contoh saya nak apa-apa sijil, apa-apa yang mendapat kebenaran dia. Okey, kita pun jadikan dia punya digital signature.png dan kita drag and drop saja. Macam ni. Boleh tak? Akak okey, cuma my query here sekarang ni, kita semua pensyarah, kita kena dapatkan, yalah kan, kita kena bagi RMS kan semua ni. Betul. Jadi kita perlukan signature KP, kita perlukan signature KJ. Jadi kat mana tu nak access tu, Takim? Oh okey, setakat ni saya terima baru dua orang pensyarah kita yang minta editkan ataupun cropkan digital signature dia, dan saya dah sediakan dah. Contohnya Kak Linda dah bagi itu, satu lagi ya. Dan saya dah sediakan dah dalam bentuk format PNG. Untuk akar data, mungkin kalau KP ataupun KJ kita benarkan, saya editkan dia punya signature dia, lepas tu saya bagi, macam mana eh? Saya bagi pada semualah untuk access. Dengan kebenaran. Saya rasa sebab untuk audit ni memang Ustaz Suhaimi, Cik Mas Niza, apa lagi eh? Yang penting-penting tu memang kena bagi kot. Jadi mudah untuk kita secara remotely kita copykan. Boleh tak macam tu, Susan? I know it's not tak integrity, memang tak ethical. Okay. Tapi sebab audit is secara remote, so terpaksa. Kalau tak macam mana kita nak ambil signature tu? Sebab everything wants to semua dokumen perlukan signature kan? Susan, mana yang perlu signature kena ada signature, betul? Another way is that KP himself or herself have to put in the signature for the safety side, so that their signature is not being circulated among all. So they have to access everyone's folder. In a way lah, for protection wise lah, so that rajin tak? because like last time our hard copy also we send to KP to sign, send to KJ to sign kan. Hard copy, no problem. Sekarang yeah, but now because it's soft copy, if they do not want their signature to be circulated among all, to be on the safe side, they keep their own signature, they just add in for all the soft copy, like we giving them the hard copy they sign, like that. So they have to access everyone's folder, right? I'm just giving a suggestion, so that their signature is not circulated among all. I'm also very particular about my signature being used online, you know. I'm also very particular about that. Itulah nak dengar juga Ustaz Suhaimi, Kak Mas, macam mana, apa pendapat, apa yang mudah? Sebab sekarang ni kita kena upload dokumen, kita perlukan tanda tangan KJ dan KP. So, adakah kita nak upload kita punya dokumen dulu, you check sendiri, you downloadkan, you sign dulu digitally, lepas tu you upload balik ke macam mana? I takut bila dengar soalan ni sebab kalau ayah saya dah ambil soalan. Okay, saya bagi pandangan. Kalau tak perlu, tak apa. So, saya bagi pandangan saya, kalau mengikut apa yang dibuat oleh TPA, kita kena bagi dokumen tu pada TPA, kemudian dia akan bagi yang dia punya digital tu lah. Jadi saya rasa untuk safety-nya macam tu jugalah, saya ikut macam amalan yang dibuat oleh Dr. TPA. Artinya kami kena bagi Ustaz Suhaimi kena check FRP semua orang, Ustaz Suhaimi sendiri letak signature dalam dokumen tu lah, betul? Yeah, because it's for protection of your own signature. I also feel that way. Yeah. Lebih selamat. Okay, jadi kita upload dulu yang tak ada signature, kita sip sign dulu, nanti KP OKC will check ya. Okay, alright, thank you. Okay. Ada satu lagi suggestion. Okay, untuk nak bagi tahulah, sebab saya baru teringat nak tanya kuantiti bila Takim tunjuk ni, untuk RM tak perlu tanda tangan. Yang ada dalam SPMP, apa yang ada dalam SPMP tak perlu tanda tangan, sebab dia sama juga kalau kita face to face audit pun
kita tunjuk SPMP pun dia akan tengok yang tak ada tanda tangan juga. Eh, okey. Yang keduanya yang perlu tanda tangan ialah surat amaran, surat peringatan. Oh, itu saja. Ha, sebab surat peringatan tu memang kita kena print, kita kena sign dan kita kena hantar pada student. Ah, yang tu memang kena. Kena ada tanda tangan. So RMS tak perlu ke? RM tak perlu. RM ke atau apa-apa saja dokumen yang kalau kata audit, dia hanya minta kita paparkan dekat sistem, yang tu kita memang tak perlu sign. Kecuali dokumen atau borang yang memang kita kena print dan kita kena sampaikan pada seseorang. Maknanya bukti lah kan. Contohnya surat amaran, surat peringatan tadi itulah. Yang tu memang kena ada tanda tangan. Okay. So boleh tak? Satu lagi Fania. Okay. So boleh tak kalau minta kecuali kalau nak beli dia lah. Boleh tak persyarah mana-mana tolong share saya contoh surat amaran tu? Kita cuba terus implement daripada surat amaran tu, kita terus masuk signature dan edit nama, edit tarikh. Betul. Okay. Boleh share dekat satu soalan ya. Okay. Yang tentang tanda tangan ni, boleh tak kalau kita tak bagi tanda tangan kita yang sebenarnya, bermakna kalau nama saya macam just say in italics lah, Gauri Ponosami, as if that is my signature. Okay. Boleh tak? Untuk keselamatan lah, tapi dalam dokumen resmi yang perlu ditandatangan, I use a different one. Tapi dia boleh, ni kan Takim, secured kan? I rasa what Gauri say is that bila kami nak tanda tangan, kami tulis nama pada tempat itu tapi tukar kepada italic ke. Itu saja. Because I did that also for my some of the surat that I apply for certain things lah. So boleh tak? Boleh. Okay, contoh boleh. Dekat signature ni, okay, I delete kan, lepas tu I ambil text. Lepas tu, I klik di sini. Okay, so you type. So, saya type Gauri. Sorry, miss. Okay. Never mind. Okay, so dia dah bold. Okay, saya boldkan dia, saya italikkan dia. Mungkin nak besarkan dia, font pun mungkin yang lebih catchy sikit macam tu. Font yang ada handwriting tu kan boleh kan? Handwriting apa eh? Font dia? Okay. Apa je? Okay, let's say macam ni lah. Lepas tu saya nak besarkan sikit tulisan dia. Okey dah. Settle. Lepas tu saya klik lagi. Sorry. Macam nak besarkan dia. Okey. That one I think lah. Jadi boleh lah. It can be done. Okey. Fine. Boleh. Tak tahu macam mana. Itu pula. Apa pendapat? Okey. Kalau kita buat paperwork boleh tak? Kita guna tanda tangan macam ni je. Boleh juga. Saya rasa boleh buatkan dia lebih canggih sikit lah. Gauri tu macam seolah-olah tangan. I pun guna macam tu. Hari tu I kena mengisikan borang. I bekerja dari rumah kan. Kualiti semua I isi borang. I pun buat macam ni. I hantar saja. Hello. Excuse me. Sorry I interrupt ya. Very sorry I interrupt. Okay. None of the signature is actually legal. Digital signature is not legal. Remember that. Okay. So, no matter what signature that you sign, it's not going to be able to be sent to court. You cannot use it to sue people. You cannot use it for any banking. No. Bank will still come and see your face and then get their signature from you. I'm very sure about that. But then when application, Susan, it can be misused too. Yes, when during application, when you submit form, if they get hold of your digital signature, they put there, the person cannot detect whether it's digital signature or whatever. You see? So it's for protection purposes lah. I feel that. Yes. I mean, personal reason protection. Nowadays, a lot of scam. That day, I also received one WhatsApp, very nice European face. Feature say, hi, I deleted because I see the number very odd. Luckily, I didn't click. Came out Chinese newspaper, scam. E-wallet punya money semua hilang kalau you click. See, a lot of... Okay. Number okay, chill.
No. This is it's not just like they are saying that for protection or what. They don't even accept digital signature. So don't worry about that. Okay. The only people that are going to dispute and misuse our signature will be our students. Yeah. And then they are going to send it to their parents to scam their parents. Yeah. That okay? Can be the issue too. That can be the case too. Takim, Takim tadi bagi contoh surat amaran tu. Takim tadi nak contoh surat amaran kan? Okay, tu yeah, Susan Teng ada letak. Dekat mana? Dekat group kita kan? Tak, tak. Dalam meeting chat box ni. Meeting chat box ni Susan Teng ada bagi. Mustaqim. Takim. Boleh share dekat WhatsApp tak? Tak boleh. Tolong tunjukkan macam mana. Copy and paste yang heading tu petakat surat amaran lah. I tak dapat buat lah. Itu nanti. Okay. Itu PM tepi. Okay. Okay, boleh share surat amaran tu dekat WhatsApp tak? Sebab saya tak boleh nak access ni. Tak tahu buatkan kot sebab mungkin tak ada tak faham macam mana nak buat kan. So, by right is the same process saja. Okay. Boleh. Tunjukkan sekali semua pun boleh. Okay, saya dah tak apa, kita pun sama. Okay, saya download. Sekejap saya tekan desktop, surat amaran. Okay. Saya minta surat amaran. Share. Okay, sejstar.com. Sorry eh, take time sikit. Sejstar.com. Okay. Okey, untuk makluman website ni saya dah banyak kali guna dan saya dah kodik-kodik jugalah research. Website ni dia tidak ada limit. Walaupun beratus-ratus ataupun beribu page dalam PDF tu dia boleh convert. Ada certain yang website dia online kita kita convert okey daripada PDF to Word, dia boleh convert daripada 10 page, dia boleh convert hanya 2 page saja. Okay, so itu online. Tapi kalau guna website ni, dia tidak ada limit. Okay, kalau banyak page pun kita boleh convert, kita boleh edit anything dalam PDF ni. Contoh tarikh ni kita nak ubah. Okay, daripada 18 kepada 19, kita edit. Kita tekan dah. Okay, lepas tu, okay, ini signature. Okay, Susan. Okay, Susan buat signature macam ni. Okay, nice. So, kita nak delete signature ni. Takim, I think tu lah signature yang Miss Gawi and Miss Min cakap. Ya, dimasukkan jadi. Okay. Boleh juga macam ni ataupun kalau kita nak nampak macam tadi. Signature juga lah kan? Nampak macam signature juga. Betul? Initial lah, initial. Okay, so saya fill in image daripada signature digital tadi. Saya drag dekat sini. Okay, bayangkan ni kosong je lah. Tak ada lagi signature Susan tu. Okay. Dan kita resize. Okay, resize. Pastikan dia terkena sikit pada tulisan atas, tulisan bawah, nama tu besarkan sikit. Dan signature ni saya dah sengaja boldkan dia. Sebab kalau kita perasan bila kita signature pakai signature pen tu, tak kisahlah Pilot G tu 1.0 ataupun 0.7, dia nampak dawak basah dia tu. So nampak real. Saya dah boldkan dia dan nampak macam dawak basah dah. Okay. So macam tu dah selesai. Tarikh. Oh tak ada tarikh kan? Oh tarikh kat atas. Tarikh kita dah ubah tadi. Contoh nak tambah lagi teks. Okay, nak tambah teks kat sini lah. Okay, type je apa-apa. Tarikh. Okay, dah selesai. Okay, dah selesai ni. Okay, selesai ni kita apply change. Apply change. Dan dia processing. Dan kita download. Okay, saya pakai IDM. Tak kisah, klik download je, pakai apa-apa je. Tak kisah, saya pakai IDM. Download dan bila kita buka, dah dalam PDF juga, okay. Dalam PDF juga edited, okay. Edited dengan signature macam ni.
tarikh saya tambah, saya dah ubah tarikh. Okey, itu sahaja. Ustaz, artinya dia lebih berlainan daripada convert PDF yang biasa kami guna fill and sign lah. Sebab fill and sign bila sudah isi terus klik save, dia akan save satu. Ini kena download baru save. Ya, kena download sebab kita edit tu dalam. Oh, sebelum ni sebab dia online. Oh, dia online. Okay, sebelum ni yang download yang copy tu guna PDF signature kan? You know PDF, kami you edit terus dalam PDF. Edit terus fill and sign that one. Tapi sign tu, sign tu bila kita annotate kita punya jari dekat apa-apa device, so dia tak sharp. Kadang-kadang dia lari, kadang titik tu dia tak berapa touch kan. So ini lebih orang kata lebih macam mana lebih proper, lebih kurang lah So kita dah. Apa saya tanya adalah cara dia save. Dia ini kena, kalau guna Sedage ini kena download baru save lah. Kalau tak download, betul. Tak save. Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay. Takim nak tanya sikit lah. Yeah, okay. Maksudnya, kalau kita tak, contoh lain, kalau kita tak pakai app ni kan. Kalau kita tak pakai app ni, tapi kita guna manual punya signature, maknanya setiap surat, contohnya setiap surat amaran tu, kita tanda tangan secara free. Maksudnya, tak ada copy image ke apa ke. Macam mana kita tanda paper student. Okay. Macam tu kita sign terus atas tu. Ada akan ada masalah tak kalau macam, of course lah, bila kita buat benda tu secara manual, setiap kali sign tu dia mestilah macam berubah bentuk sikit ke kan, dia punya. So akan ada isu tak benda tu kalau kita buat secara manual, which is we kita tak guna secara image tapi kita buat secara manual macam kita tanda paper tu. Oh, okay. Akan ada masalah tak? Terpulang. Sebab kita save juga. So, akan kekal kat situ. Mungkin Kak Linda boleh. So, tak ada masalah lah. Tak ada masalah juga. Sebab. Sebab basic tu lah. Sebab dia kata tak, untuk yang audit ni tak perlu kan. Tak perlu tangan. Cuma surat amaran tu lah. Surat peringatan tu. Sebab tu saya tanya kalau macam memang kena. Mungkin ada features untuk yang apa signature yang secara image ni mungkin dia lebih secure ke berbanding dengan yang di tanda tangan secara manual tu ke. Sebab saya nak tahu yang tu lah, mungkin ada beza ke tak ada masalah kalau kita buat secara manual. Sebenarnya sebenarnya yang digital signature ni kita sendiri pun yang simpan, orang lain tak simpan pun. Kecuali contoh macam Wawa nak minta saya edikan ataupun saya bagi tutorial, nanti masing-masing buat lagi secure dan orang lain tak boleh nak access pun. Sebab kalaulah, okay, contoh macam tadi saya terima signature, saya terima surat amaran ni dalam bentuk PDF, Susan dah type, saya tak boleh nak edit lah tulisan tu, kecuali yang pakar Benora dalam Photoshopnya, okay, dia boleh ambil lah seketul tu, dia akan boleh amendment untuk kegunaan salah lah. Tapi kalau lah kita buat sign kita tu besar macam ni dan separuh daripada tulis sign kita tu terkena pada tulisan, terkena pada ni, so sukar untuk saya Photoshop buangkan ni susah. Legal pun susah. Tapi saya pernah guna digital signature ni dalam urusan jual beli rumah. Pernah banker, mortgage, macam banyaklah klien saya. Maksudnya accepted widely jugalah. Ya, boleh. Sebab lawyer dia minta saya signature SPA form, SPA agreement. Saya signature kat rumah pakai ni. Dan saya make sure macam ni lah. Saya besarkan dia, kena pertulisan. Lepas tu saya save PDF, bukan Word, PDF, dan hantar pada lawyer tersebut. Jadi itu yang tadi Miss Gauri timbulkan tu, the issue of misuse of the thing kan. And then takkan satu lagi kan, kalau macam ni dibagi contohlah dapat apa signature by Susan ni kan, and then ada orang dia memang seal punya signature, kita tak boleh nak delete, tak boleh nak ubah pun. So kalau Sajidah ni boleh change kan, sebab akak tak pernah guna, akak pakai Adobe.
Oh, pakai Adobe. Okay. Kalau Sajda ni, dia tak boleh nak semua platform pun. Okay, kalau saya lah, saya boleh screenshot. Saya ambil PDF ni, saya masuk dalam Photoshop, saya masuk dalam Illustrator, saya boleh saya boleh hack dia jugalah. Okay, saya boleh buang, crop mana tu dan saya tambah sikit mana yang tak ada tu, mana yang hilang tu. Itu sangat sukar, sangat sukar. Okay, bukan semudah-mudah je. Biasanya yang scan ni robot. Okay, so robot tak boleh buat biasanya. Tak boleh buat kalau signature kita tu dah memang terkena tulisan tu, so tak nampak real pun signature kita. Okay, thank you. Okay. Macam tu. Dan satu lagi cara, kalau tak kena Sajda ni, okay, saya buka Word. Okay, saya buka Word, saya minimiskan dulu. Saya ambil contoh, saya ambil mana tadi, dekat desktop. Okay, surat amaran. Okay, saya klik surat amaran tadi, PDF. Saya pergi drag, saya drag and drop pada mana Word saya tadi. Okay, sorry. Mana Word? Okay. Ada display apa ke? Kenapa? Okay, saya kecilkan sikit. Okay, saya ambil signature tadi. Saya drag and drop je pada Word. So, dia akan keluar notification macam ni. Saya okay je. Dia saya okay, dia masuk pada Word. So, saya besarkan dia. Okay, enable editing. Okay. Okay, so dia dah jadi dah Word. Daripada PDF tadi dah jadi Word. Tanpa perlu pergi online convert pun. Okay, dan saya boleh ambil signature Susan tadi. Nampak? Dah boleh main-mainkan dah. Saya boleh copy paste, salah gunakan. Okay, macam tu. Saya delete Susan tadi. Signature dia dan saya. Insert image. Okay. Ataupun copy and paste. Saya ataupun drag and drop. Ataupun saya insert pictures. Saya pergi pada desktop saya punya signature tadi. Okay, signature. Saya insert dan saya ubahkan dia pergi ke sini. Oh, sorry. Sampai besar. Kecilkan dia. Okay. Tapi ni rumit sikit lah. Okay, dia kena lepas tu nak kena ubahkan dia kepada okay, behind the text. So dia tak kacau lah. Dia tak kacau, signature kita tu taklah jadi ambil ruang. Okay, klik pada signature, kecilkan dia. Dan kita letak je mana-mana. Atas sikit ke, bawah sikit ke. Okay, tu sahaja. Dan kita pun file, save as desktop, PDF. Okay, settle. Macam tu. Dan dia generate PDF lah. Okay, itu sahaja. Ada soalan? So far tak ada. Saya cuma nak tahu siapa lawyer you dengan bank you supaya saya tak pergi bank dengan lawyer tu. Siapa tu? Sebab dia accept digital signature. Bank apa tu? Okay. Sebab lawyer dia memang sebanyak saya uruskan klien saya pun memang macam tu. Okay, klien dia akan dapat SPA form ataupun apa-apa form agreement dan dia signature sahaja. Guna kaedah Sajda ni pun boleh, PDF signature pun boleh, dia direct annotate pada ruang signature ruang tu. Okay, dia annotate dan dia save. Terus jadi PDF. Melainkan kalau LO, letter offer daripada bank, banker dia akan, kan dia nak initial setiap page, contoh dia ada 20 page. Okay, so banker dia akan minta kita sign setiap page face to face. Banker tu nak tengok kita sign. Macam tu. Itu lain lah. Ustaz, nak tanya satu. Okay. Bila saya jadi panel pemeriksaan item peperiksaan PALT tu, saya ada simpan saya punya digital signature dalam Adobe. Lepas tu, saya letak dalam borang.
Jadi jika saya guna balik Adobe tu dia punya signature onto this kind of form, tapi saya bagi signature tu bertindih dengan nama type tu, boleh kan? Boleh juga boleh, kan? Boleh bertindih okay, tu okay, thank you. Nature. Kalau kita sign pun kita besarkan dia sehingga terkeluar daripada tu nama kita pun tertutup kadang-kadang, itu lagi bagus. Okay, okay. Thank you, thank you. Okay. Itu sahaja kot. Saya punya sharing. Ada soalan ataupun? Hakim, ada yes, soalan tu dekat meeting chat tu. Boleh tak you check? Okay, kena I bacakan. Sebab saya buka banyak ni. Okay, alright. Saya tolong. Okay. So Azwa bertanya, maksudnya image signature macam yang Takin tunjuk ni lebih selamat ke berbanding kita guna digital pen manually untuk setiap dokumen? You ada jawab tak itu? Oh, belum lagi. Manually pakai pen boleh juga. Boleh juga daripada PDF tadi. Ataupun kita generate surat amaran tu dalam bentuk PDF kan? Ya. Yeah. Okay, so macam mana kita nak annotate? Selalunya Azwa pakai pen daripada PDF signature tu ke? Saya guna app PDF Expert. Azwa dia expert. Lagi satu kalau macam macam saya guna phone ataupun tab saya dalam ni, kalau tak guna app pun kita memang ada image ada tool untuk markup. Bila markup ni maksudnya boleh sign terus dalam tu, tak perlu pakai apa-apa app. Kita boleh save on PDF. Boleh guna sign scan juga. Bila kita save tu terus je. Sebab tu saya nak tanya tadi, adakah yang tu tak selamat berbanding guna image ataupun boleh je asalkan sign tu bertindih dengan teks dekat bawah? Betul, boleh je, selamat je. Maknanya tak ada isu lah yang bila kita sign manual tu tanpa guna image signature, takkan ada orang boleh macam crop ke copy and paste somewhere. So tak kena ada isu macam tu lah kan. Isu tu ada je kan sebenarnya. Ada je sebenarnya. Sebab nak stop orang from sebab kan. Sebab bila saya tengok tadi cara guna apa macam mana Takin tunjuk tadi, dia macam kena you kena buka app lepas tu and then download and all kan. So macam kalau manual ni maksud saya tadi macam mungkin lebih mudah lah untuk certain people, maksudnya tak perlu nak download upload kan. So betul. Just buka page tu and then you sign and then save it like that, macam tu je. So saya nak tanya mungkin cara yang Taki tunjuk tu lebih selamat ke ataupun sebenarnya okey je untuk guna? Tapi bawa pakai pen signature tu kan? Memang ada pen lah, digital pen. Ada. Kalau pakai jari dia akan lari, lepas tu dia tak touch. Kalau pula line tu tak berapa nak okey, dia tak berapa nak touch. Lepas tu titik kita nak garis pun dia akan lari. Was nice pad kan? Okay, dia ada digital pen. That's why lah. Lagi okay. Kalau benda pen, this pen. Yes. Nice. So tadi tak ada masalah. Tak ada masalah. Kalau guna ni kan? Okay, terima kasih. Sama. Semua orang nak tunjuk pen sekarang. Sebab gini sebab saya benda ni sebab kita kan kena semak paper pulp hari tu kan dengan nak marking paper student semua kan, so macam memang kena ada lah macam mana pun. So sebab tu dia tiba-tiba ada ni. Tapi biasa orang nak buat benda tak baik ni dia gigil sikit lah kan. Dia gigil lah, apa pun dia boleh buat, tapi insyaAllah lah doa. Kalau dia berteman dia tak ada lah. Ya, banyak-banyak pen Kak Mas, ya nampak. Banyak. Orang macam ni kena ada. Mas tu action sikit, dah tunjuk makan banyak-banyak pen. Aku ada banyak pen juga. Mas, buka tu kena tunjuk sikit. Aku ambil pen anak aku kan. So then, nak juga. Warda. Pen warda lagi. Banyak tu Kak Mas. Pinjam satu. Dah lah. Okay, chill. Okay, Takim, serious question. Tadi you ajar betul juga soalan Susan Tang ni. You ajar kita ambil, you dah siapkan kan? You dah ada dah your signature in the PDF tu yang you tunjuk Sajda tu. But then macam mana nak buat, nak upload gambar tu? Boleh ajar yang tu? Sempat masuk dah. Soalan Susan Tang.
I simplify the soalan. Eh, okay. Saya cuba. Macam mana nak sign? Macam mana kita nak sign benda tu? Lepas tu tiba-tiba je dah dapat dah gambar sign tu. Tahu-tahu je dah ada dalam PDF edit. Ambil gambar. Ha, macam mana? Kan kat Hakim suruh ambil gambar tu kan? Haa, ambil gambar tu. Okay. Mana gambar tu? Sekejap eh. Susan Teng tanya nak kena guna Photoshop ke? Sampai Photoshop, mak takut. You sign atas kertas, ambil mak gambar. Mak takut nak Photoshop, tak nak. Okay. Encik, Dr. Yus ni. Bertenang eh, bertenang. Dewan tak bersidang eh. Okay. Mak tak ada pen canggih. Okay, kejap eh, saya tengok WhatsApp balik. Saya download. Boleh tak sesiapa tolong sign sekarang? Okay, pada A4 paper, sign. Okay, saya nak satu contoh. A4 paper, sign. Okay. Lepas tu? Lepas tu snap WhatsApp saya. Untuk apa Takim? Saya. Mohon apa-apa ke? Tak kena tanya. Yang berhormat, Dr. Yusni lah boleh sign share. Dr. Yusni, yang berhormat sila sila sign. Snap dalam ni eh. Takim nak dalam send to WhatsApp eh. Ha, send to WhatsApp saja. Boleh. Okay. Guna pen biasa ke digital pen? Pen biasa je kak. Sebab dah ramai tunjuk digital pen dari tu kan. Seorang je kak tunjuk digital pen, yang lain pen biasa. Saya tak ada simpan pula itu. Okay, tak apa. Saya dah ada juga signature daripada Kak Ribhan. Okay, saya download. Okay. So, dia jangan salah gunakan signature ni. Okay, so sekarang saya share. Macam mana share screen? Okay, share screen. Okay, so nampak eh sekarang. Saya dah download daripada Kak Ribhan, ada WhatsApp saya. Signature dia. Okay. Kak Ribhan dah sign pada A4 paper. Dia snap. Okay. Eh. Ini saya dah ID. Sorry. Okay. Oh tak boleh dah. Saya dah delete dah. Signature tu. Okay, boleh tak share signature? Dah ada dah dalam group. Okay, nice. Okay, thank you Kak Mas. Saya download. Okay, so ni saya cakap Mas. Siti Nopalija. Bukan nama sebenar. Nyesal tipu saya sebenar. Mas tipu ye. Tapi make sure semua dah ada Photoshop lah. Mas Nija. I want to delete mine. Mas Lija, Kak ni bagi dia yang signature ke? Si tau, kau kan jujur. Ini exercise lah, contoh. Hakim tak cakap pun. Delete, tak nak. Gigi yang ambil gambar nampak bayang-bayang. Si yang aku delete dah. Okay. Benarlah Siti Mas Lija tu punya ya. So, saya dah buka Photoshop. Photoshop. Okay. Sorry, take time sikit. Photoshop. Dah. Takutnya tengok skrin Taki macam-macam ada tu. Tak nak tengok. Boleh tolong buat digital filing itu. Declutter your desktop. Serius, memang Photoshop eh. Memang kena Photoshop eh. Tak ada cara lain eh. Saya guna Photoshop ke? Kenapa you panggil Wawa tapi panggil eh Kak? Aduh. Bahaya. Gone case. I tak boleh tolong. You kena panggil. Fahmi pun you kena panggil. Tak sempat berkenalan. Tak sempat tanya umur. Okay, sini cerita tadi saya kenal drag and drop sahaja. Okay, saya drag and drop. Ni basic Photoshop.
Okay, Fahmi, Fahmi sangat-sangat hebat tu. Okay, saya segan lah nak share. Tapi ni sangat-sangat basic eh. Okay, saya drag and drop saja dia dah jadi macam ni. Okay, so saya nak buang yang putih-putih ni tak berapa nak putih ni. Okay, tak berapa nak clear. Lepas tu saya pergi pada ni, saya unlock dulu background dia, layer ni. Lepas tu kebiasaannya saya guna paling simple. Ya, layer saya pakai magic wand tool pun boleh. Ataupun saya tak nak pakai ni, saya pakai quick selection. Okay, quick selection. Okay, sangat simple. Kalau saya delete. Oh, sorry. Okay, sekejap ya. Okay, saya pakai ni. Saya delete. Besarkan dia. Okay. Lepas tu saya tambah lagi dia punya bor. Banyak. Sekejap Takim, kalau guna Adobe tak payah buat macam ni kan, sebab kita boleh create kita punya signature terus dalam tu. Ya, yeah, betul. Betul sangat. Graphic card support ke Kak D? Hai, setakat hai. Signature. Come on. Amboi. Okay. Ada graphic card. Okay, saya ambil. Itu film murah. Ryzen. Ryzen 7. Saya cropkan dia. Sorry. Saya ambil crop. Okay, tools crop. Saya cropkan dia. Bagi ngam-ngam dia kita punya sign. Ini simple punya punya editing. Crop. So, right dia. Okay, dia dah. Dia tak ada background dah. Okay, dah tak ada background dan dia format PNG. Lepas tu kita pergi file, save as, desktop, signature. Yes. Okay. Saya save. Okay, bagi sekali, save as. Saya savekan dia .png. Okay, sekarang dah PNG. Saya tutup saja. Okay, sekarang. Okay, kalau nampak eh di desktop saya ni, signature yang saya dah edit .png ni, dia memang, kalau kita tengok background dia tu memang dah nampak. Ni dah, kalau kita buka pun. Okay, ini adalah signature. Ini dah siap. Boleh semua? Boleh. Oh, perlu gigi. Tak apa, saya boleh tolong buatkan. Saya tolong buatkan. Okey, lepas tu kita pergi surat amaran tadi, kita buka website Sejda. Sama je proses dia. Okey. Macam tadi jugaklah. So kita drag and drop saja dalam website Sejda tadi. Ataupun dalam Word tadi pun boleh. Kita drag and drop PDF tadi, drag and drop saja pada Word. Apa-apa keluar notification tu, kita okey je. Okey sampai dia masuk pada tu, kita enable editing. Kita drag and drop juga ataupun insert picture masuk kepada kita punya ruang untuk signature dan kita edit dia punya alignment. Okay, jadikan dia behind the text. Dan kita boleh ubah. Dia akan lari sikit lah tulisan tu, tapi tak apa. Tapi nak proper, kita buka website Sejda tadi. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Saya serahkan kembali pada Miss Suzanne.
Okay, ada lagi soalan tak untuk Takim before we move to Puan Azwa? Ada apa-apa soalan tak untuk Ustaz Takim? Okay. Kenapa kita punya okay. view daripada siapa ni? Ustaz Ibrahim? Ada inotik ni? Siapa tu? Ibrahim? Siapa Ibrahim? Oh, Kak Ribahan eh. Kenapa ada Ribahan ni? Kak An. Oh, Kak An. Okay. Kak An, Ibrahim Kak An. Oh, main nama bapak ni. Kak An, stop presenting Kak An. Kenapa Kak An present ni? Uh-huh. Kak An nak tunjuk pen ke? Bukan. Kak An tak tahu macam mana dah jadi. Kak An cuba pergi klik dekat. Okay dah. Alright. Thank you Kak An. Okay. Settle. Kenapa Kak An dah nampak Ribahan? Dah nak yang Ribahan ni? Okay. Ribahan binti. Ada bagi tahu ke ICT? Ada bagi tahu ICT tapi dekat Al sendiri masih lagi Ibrahim. Mungkin untuk orang lain nampak Ribahan tu. Untuk Al sendiri masih lagi Ibrahim. Okay. Tadi Ibrahim. Bila Syah Ibrahim, bila kat sini nampak Ribahan binti Ibrahim dah. Oh, ya Kak. Nampak Ribahan dah? Sudah. Ribahan nampak kat sini. Mimi masih dah nampak Ribahan. Dah ada air. Oh, okay. Alright, so kita boleh teruskan ke? Puan Azwa dah bersedia? Okay, insyaAllah. Alright, saya teruskan eh. Okay. Right. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Okay, tadi apa Susan dah terangkan tentang digital filing kan? Lepas tu Ustaz Mustaqim pun dah terangkan macam mana nak buat digital signature. Boleh dengar tak suara? Boleh, clear. Okay. So sekarang ni kita pergi kepada apa tadi? Laporan core. Macam mana nak buat laporan core. Okay. Okay. Sekejap ni. Macam mana nak share ni. Alright. So macam biasalah, selepas kita dah habis KE markah apa semua, lepas tu unit exam pun dah apa mesyuarat. Tolong betulkan eh Kak Mas kalau so biasanya laporan pun selepas exam diadakan. Betul tak Kak Mas? Untuk dapat meeting tu. So better selepas kalau tak silap saya apa mesyuarat exam pun dah baru je diadakan dan kita dah boleh mula buat laporan core tu lah. Okey ni saya akan terangkan dari dari segi macam mana nak sediakan laporan core secara individu. Maknanya individu lecturer macam mana dia nak buat core tu. Okey, kejap. Saya akan share screen. Okay, first thing first, macam biasa kita akan sign in ke SPMP dulu dan pilih peperiksaan. Sekejap eh, lambat pula dia nak sharing ni. Thank you Azwa. Pagi-pagi ni Pak Susan cakap, Azwa, you boleh tolong buat call tak? Sebab Susan sendiri macam mana nak buatnya? Tapi rasanya semua orang pun dah maklum dan dah tahu sebab benda ni setiap siang pun kita buat. Cumanya untuk staff baru, kita kena tunjukkan balik lah macam mana nak buat kan? Okay, sekarang ni I tengah nak cuba share screen tapi I tak tahu kenapa. Yang anak panah atas tu eh? Sorry lah, Teams saya dah lama tak guna, saya ada terlupa. Ya, yeah, the arrow, you point yes. the arrow, click the arrow. Anak panah atas, okay. Tepi lift tu. Dia macam tengah pusing-pusing lagi. Saya tak pasti kenapa. Connection maybe? Connection, internet connection ke apa? Bukan ya? Kejap. Dia masih berpusing-pusing lagi. I cuba share. Nanti saya terangkan. Okay, boleh? So macam saya cakap tadilah, first thing first, sign in ke SPMP masing-masing, pilih tab peperiksaan.
So dekat tab peperiksaan tu kita akan nampak lah macam mana kita key in markah, kita pamer PB kan. Okay, dia akan ada satu tab atau tab ke link eh? Link eh? Sekejap, kita kena tengok dulu. Kalau explainkan tak tahu pula yang mana satu. Wah tengah share ke? Belum nampak apa-apa lagi. Ke phone aku tak nampak. Itulah kan, Wah tengah share tapi nampak apa-apa tak dekat skrin ni? Kalau tak nampak nanti Susan sharekan lah. Sebab tak ada macam Wah je. Dia tengah pusing tadi, so tak tahulah kenapa. Dia pusing buffering kan? Ah buffering pusing. Susan N kenapa gelap? Oh, okay. Kenapa dia nak living? She's living. Dia dah pusing. I try sekali lagi. Yang anak panah atas sebelah speaker kan? Betul tak? Ah betul. Okay. Share content. Dah klik tapi dia buffering. Oh maybe line kot. Yelah hari ni PDPR. Tengah peak kan? Peak hours orang tengah PDPR ni. Semua guna internet ni. Kiri kanan. Betul lah tu. Kamu aja family sini. Okay, pun. Kalau siapa-siapa boleh tolong share mungkin boleh bukakan lah nanti I explain macam mana. SPMP peperiksaan. Dah lupa macam mana. Okay. So sekarang Susan M tengah share screen. Okay, kita sign in ke SPMP, lepas tu pilih iExam, peperiksaan. Okay, saya buat slow sikit kan supaya boleh follow. Okay, bila dah buka dekat iExam, okay, kita akan nampak macam ni. Okay, pergi di bahagian daftar markah CLO or PLO, ikut MQA. Okay, klik that link. Okey, contohnya, okey, dia bila kita buat laporan core individual ni, kita akan buat by class, by program. Okey, by program. So, contoh katalah kita pergi dekat communicative English tu, yang first kali tu, Susan, DAT2B. Okey, klik dekat nama kod khusus. Contohnya, communicative English tu. Okey. Sama je step macam mana kita nak isi markah tapi dekat bahagian yang sebelum okey lepas okey yang ni kita akan nampak kan dekat bahagian Susan if you can enlarge the screen sebab ni macam kecil sangat takut ada yang tak nampak kalau you boleh besarkan sikit dekat atas ni okey kita akan nampak eh daftar jenis penilaian okey right. Daftar jenis penilaian, CLO ikut penilaian, daftar markah individu. Okey, itu apa kita buat masa kita key in markah kan. And then salin markah and what not. Okey, so untuk buat laporan core individu, kita, ini by program. So if let's say dalam satu kelas tu kita ada dua program, contohnya ada program DET dengan DET dengan DTK contohnya. Okay, dua-dua tu adalah program elektrikal tapi lain di bawah satu jabatan tapi lain-lain program. So kita kena buat by masing-masing lah maknanya DET satu core, DTK satu core. Macam tu. Okay, contoh sekiranya ada pelajar tumpang contohnya, so kita akan buat secara berasingan. Okay, so next step kita akan pergi dekat, okay, cetak analisa core cohort baru. Okay, cetak analisa core cohort baru. Kita ada core cohort lama, cetak analisa core cohort baru. So, kita pilih yang cohort baru ni and then click on that. Okay, click. Right. Okay, contoh sini dia ada DAT kan? Okay, hanya satu program lah dalam satu kelas ni. So kita akan buat untuk DAT dulu. Okay. So first thing first, isikan tarikh dalam box yang ke atas sekali tu. Okay, sebelum tu tengok dululah, you semak dulu maklumat yang lain macam okay, program, kelas, course name, lecturer's name. Sebab kadang-kadang sistem ni ada masa dia macam wang sikit. Kadang-kadang dia keluar nama orang lain ke apa ke. Tapi
biasanya tak jadilah macam tu. Tapi semak je, semak. Lepas tu tengok section and number of student. Okay, if let's say dalam kelas tu ada 10 orang, so kita akan nampaklah 10 orang. And then tarikh tu adalah tarikh yang kita buat laporan ni. Contoh hari ni 9 bulan 8. So format nak tulis tu macam ni lah. 9/8/2021. Okay, untuk bahagian ni, saya tak pasti untuk unit pendidikan Islam, tapi unit bahasa Inggeris kita kesama je Kak Mas. Kalau Kak Mas boleh tolong confirmkan, kalau untuk unit pendidikan Islam, adakah dia punya percentage untuk target tu sama ataupun ikut ikut khusus? 50 kan? Dia macam 50 untuk student performance. 50 kalau tak silap 90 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
ratusan pelajar you lah. Contoh kalau ada 40 pelajar, 38 je yang tak ada full attendance, maksudnya kira kat situ lah. Yang ni kita tengok, kita tengok peratusan attendance by kelas lah, dekat attendance. Tapi Kak Mas, untuk unit peringkat Islam sama ke target dia ni? 50, 90, 90 juga? Sama. Kan? Okay. So ini yang kita kena isi dulu. Okay, first tadi tarikh, lepas tu isikan target ni 50, 90, 90, 90 dan achievement ni ikut kita punya kehadiran dalam kelas. Kalau 100% hadir, dia punya pencapaian ni adalah 100%, kita tulis 100% lah. Okay, lepas tu semak dekat bahagian grade percentage of student ni, make sure dia punya bilangan, kita panggil apa ni grade lah, grade. A plus berapa ramai, A berapa ramai. Okay. Sorry, bukan berapa ramai. Berapa persen. Dan make sure that jangan lebih daripada 100. Maksudnya kalau ada 100.1 ke, 100.2 ke, 102 ke. So itu mungkin ada kesilapan lah dekat mana-mana bahagian yang kita buat sebelum ni. So pastikan apa yang terisi dekat sini di bawah 100 ataupun ke bawah, bukan lebih pada 100. Okay. And then tengok yang bahagian yang keempat ni, course learning outcome. Okay, kita akan nampaklah ini adalah CLO ikut khusus masing-masing. Kolom yang pertama ni group attainment, and then kolom yang kedua ni adalah student achievement. Okay, seperti yang tertera di sini, pencapaiannya contoh macam untuk CLO 1A, memang tinggilah 93. Lepas tu CLO 2A 82, 3A 84. So kalau kita tengok dari segi group attainment ni, dia memang melebihi target lah. Macam student achievement 100%. Okay. Okay, bahagian ni biasa kita tak tengok sangatlah dekat sini PLO. Tapi pastikan kita check juga, make sure dia punya percentage tu tidak lebih daripada 100%. Biasanya pernah terjadilah sebelum ni, sama ada dia keluar lebih daripada 100% ataupun dia keluar X. Dia macam ada tanda X macam tu. Bila X tu mungkin ada kesilapan dari segi setting. Yang tu kena check balik dekat kita punya setting penilaian. Okay, tu kena semak balik. Right. Tapi kalau daripada awal kita dah buat dengan betul, so rasanya takkan ada masalah lah dekat bahagian ni. And then untuk bahagian reflection, okay, ini sangat penting lah. Setiap semester memang kita akan buat benda ni. Bahagian reflection, pencapaian. Okay, contohnya pencapaian, kita tulis komen lah secara keseluruhannya. Untuk program ni, apakah pencapaian dia? Adakah below the target? Ataupun lebih pada target? Jika ya, maksudnya okeylah. Tapi kalau sekiranya dia punya pencapaian tu adalah kurang daripada apa yang kita target, so kita kena nyatakan apakah dia punya kemungkinan. Okey, kemungkinan tu contohnya macam kita nak cakap kemungkinan dalam kelas ni ada pelajar yang tidak menjawab
membuat penilaian. Mungkin ada masalah kehadiran ataupun memang lemah. Okay. And then biasanya kita tulis macam ni lah. Okay, apa yang Susan cuba tulis. Okay, manage to achieve all the stipulated target. Small class with only 12 students and students were coached repeatedly until they showed the desired mastery of the... Okay, so ini komen kita lah sebab kita je tahu kelas kita macam mana dan kita tahu apa masalah yang dihadapi oleh kita dan pelajar. So kita justify kat sini. Alright. Untuk kolom yang kedua, bahagian cadangan. Okay, if let's say katalah kita punya PLO tu memang below 50%. So apakah cadangan yang kita boleh, kita panggil apa ni? CQI dia punya CQI lah. Maksudnya apakah langkah yang kita boleh ambil untuk pastikan perkara ini boleh improve di masa akan datang. So kita tulis kat sini. Contoh macam ni kan. Memastikan semua pelajar mengambil, menghantar assessment yang diberikan. Tapi biasanya dalam ni, kalau tak silap saya lah, kita tulis ni macam represent mungkin masalah student tu sendirilah. Bukan kita cakap on behalf kita, faham tak? Maksudnya bukan kata kita tak buat itu atau tak buat ini. Tapi kita cuba assume yang mungkin pelajar perlu ada, kita panggil apa ya, ada, bukan ada kelebihan, ada inisiatif, yes. Inisiatif untuk lebih memahami ataupun bertanya dalam kelas ke ataupun berjumpa dengan pensyarah ke. So ini lebih kepada cadangan lah. Contohnya kalau certain PLO tu nampak terlalu rendah, so mungkin kita ada improvement yang kita boleh buat. Bukan tu je. It's for the lecturer to reflect on the materials, on the assessment yes. items. Okay, thank you Pak Mas. This is for future, untuk masa akan datang lah. Masa akan datang, yes. Contoh, kan? Contoh kali ni itemnya terlalu apa too difficult ke, too so hard to achieve ke apa ke, mungkin mesti letak dalam ni lah sebab ini adalah cadangan. Tapi kita tengok pada PLO, walaupun kita menyumbang sedikit sahaja kepada PLO, kita bukan program, so kita pun tengok pada course learning outcome whether or not all the CLOs for that particular module tu achieve ke tidak. Tapi apa-apa pun kita masih link pada program learning outcome. So yang ini akan dilihat oleh program. So kita kena jawab juga dekat sini sebab ini adalah minor. Banyak lagi. Semua khusus pada CLO. So sama ada sampai tidak, so it will affect the PLO in some way or another. So ini kita boleh tengok pada kita punya bahan, PDP, medium ke apa ke, semualah. Okay, thank you Kak Mas. So apa yang kita rasa perkara-perkara yang kita boleh improve ataupun boleh cadangkan di sini, kita masukkan. Sebab apa? Nanti semua report individual ni akan dikumpulkan oleh panitia, which is kita punya penyelaras khusus, dan dia akan rumuskan lah daripada dapatan-dapatan laporan daripada setiap pensyarah. Okay, so simply isi macam ni je lah, bahagian pencapaian dan cadangan. And then kena ingatkan sekali lagi, sebelum ni kita cetak kan, kita cetak dalam bentuk printed lah, hard copy, simpan dalam file. Okay, tapi ramai yang kadang-kadang terlupa ataupun tertinggal step ni. First sekali, simpan record. Sebab kalau kita tak klik simpan record ni, saya rasa lah mungkin apa yang kita dah laporkan ni dan yang kita tulis ni mungkin takut tak sampai dekat penyelaras khusus. So better klik simpan record. And benda ni akan boleh, kita boleh edit pada bila-bila masa lah. Maksudnya akan datang bila kita buka balik, ada benda yang kita mungkin nak tambah atau nak buang, kita boleh edit daripada yang kita dah simpan tadi je. So jangan lupalah klik simpan record. Lepas tu kalau untuk cetak, okay, for example macam untuk audit ni kan, kita nak simpan dia dalam bentuk soft copy. Okay, so you can click cetak record. Cetak core. Okay Susan, okay, cetak core. Okay, step dia sama je macam Kak Julie ajar dulu. Macam kita nak print. Okay, kita semak baliklah sebelum kita cetak tu. Okay, you can see lah here. Daripada atas tadi, okay, semak balik semula. Tengok kita punya komen, cadangan semua ni. Okay, pergi dekat bahagian bawah sekali. Okay, pastikan ada tarikh. Tarikh, lepas tu semua diisi lah.
Okey, bahagian bawah ni untuk lecture, okey, nama ni dah memang default, memang dah diisi. Tapi untuk bahagian signature dengan date ni, okey, ini saya kena tanya dengan ketua kursus dah, Kak Mas. Sama ada kita perlu sign secara digital atau tinggalkan blank macam tu je. Ambil balik kata-kata pengurus kualiti JPA tadi, Kak Linda cakap apa untuk bahan-bahan daripada SPMP? Okey, untuk apa yang saya faham daripada pegawai kualiti tadi, dokumen yang lain-lain ni tak perlukan tanda tangan, hanya surat peringatan ketidakhadiran. Okey, so yang ni rasanya kita leave it blank je lah. Okey, leave it blank, date pun tak perlu sebab kita dah ada date yang kat atas tadi tu. Okey, so once dah confirm, kita dah tengok kita punya laporan semua dah puas hati kan. Okey, now kita nak print. Okey, print kat sini maksudnya kita nak simpan dia dalam bentuk soft copy lah, since that this is digital filing. Okey, ada tak button, Susan, ada tak button cetak di bawah tu? Alamak. Okey, tak apalah. Right, so kalau kita macam right click ke apakah, kita akan nampak button print kan. Okay, bila print macam mana step yang Kak Julie ajar sebelum ni, instead of dia punya, kita panggil apa, location eh, instead of pilih printer mana kita nak print tu, okay, kita save it as PDF. Maknanya kita send this document to PDF and then kita rename lah, okay, this is core, kita lah core DET contohnya. Okay, so kita akan ulang buat benda yang sama untuk kelas-kelas lain dan program-program lain. Okay, macam saya selalu start dengan core lah, C-O-R, lepas tu nama kelas. Kalau nak lagi macam nak lagi spesifik, terus dia punya sesi. Okay, core December di bulog and kelas. And then kalau you nak simpan tu, boleh simpan secara ni lah, sebab nanti bila sampai dekat penyelaras kursus, dia akan simpan dalam bentuk ikut program. Folder tu ikut program. Okay. So far itu je lah yang saya boleh kongsi tentang macam mana nak generate core report. Wah, tak buka eh. Wah, tak buka. SPMP. Dia tak boleh sharing. Sebab dari tadi try 3 kali dah. Okay. So kalau siapa-siapa yang boleh tunjuk daripada sini, kita boleh try lah. So far macam Takim dengan siapa lagi eh? Boleh faham tak? Boleh follow tak? Saya rasa yang tu pensyarah induk kot yang kena buat. Cuma kalau kita nak ada salinan, bolehlah kita request daripada pensyarah induk kalau kita nak perlukan salinan, satu salinan. Betul tak Kak Mas? Perlukan ada satu salinan lah kan? Untuk pensyarah pembantu. Sebab rasanya yang buat ni hanyalah pensyarah induk yang boleh buat laporan core ni. Okay, Susan, are you okay? First time happen, so sekejap. It's okay. Dah habis dah pun. I explain sampai part nak print tu macam mana, which is print tu kita send to PDF lah. Sebab benda ni nak save dalam bentuk soft copy kan, PDF, and how to rename it. Okay, cara nak namakan tu, I rasa kena ikut apa yang dah diselaraskan oleh pegawai kualiti lah. Macam mana yang Kak Julie tunjuk hari tu. Kalau nak simpan core, apa nama yang kita kena letak. So that macam benda tu standardized untuk semua. Okay. Ada apa-apa pertanyaan tak mengenai penyediaan laporan kod? Ni saya terang ni untuk individu sahaja eh. Kalau untuk panitia, mungkin saya rasa panitia tahu kod macam mana nak buat. Okey, ada apa-apa soalan tak? Okey, Azwa, tentang digital file tu. Okey, I think it's all the same. Adakah cara yang sama kita buat? Hopefully samalah. Azwa, boleh dengar? Azwa. Level core DEQ 3A. Mungkin boleh follow apa Azwa tak dengar. Penting, eh? Thank you. Wah, dengar tak? Wah, dengar tak kau? Underscore DEQ 3A. Kau ni tanya capital letters. Tak dengar tu. Lebih mudah untuk kita nampak. Azwa? Azwa. Okay. So ada soalan lagi tak? Ada, saya rasa itu dia. Dia I don't think she heard us. Okay, now
penambahan atau pembetulan boleh mak tepi tu dekat nak tulis okey. Now my Mas Liza, you are there. Can I ask you that? I am not a facilitator here. Never mind. Aku nak juga tanya. Okay, I think that's all from me. Azwa tak dengar langsung soalan yang tanya tu. Hello. Azwa, kamu tak dengar langsung. Never mind. Let her go lah. I know. Dah 11:30 already. Biarlah. Boleh tak saya nak cakap satu benda? Ada soalan tapi you tak dengar orang cakap. Alamak. Sekejap, I rasa you punya line situ lah. Okay, kejap. I buka ni. I buka I punya headphone. Takut ada problem dengan headphone. Okay, boleh dengar tak suara I? Kita memang dengar. Dengar. Suara you dengar. You dengar tak kita orang? Tak dengar apa-apa. Okay, sorry. I dah buka headphone. Audio, okay. Audio setting. Dah tengok. Tak apa-apa, dah buka ni. Boleh dengar kan? Alright. Okay, apa soalannya tadi? Gauri. Okay, Miss Gauri. Tak ada, saya tengok semuanya sama saja except for the printing lah. Bahagian printing saja, itu kena trial and error lah, you know, baru faham. Tapi cuma satu soalan umum lah, you know, tentang CUI ni, selama ni kita tulis dan biasanya dibentangkan dalam mesyuarat. Soalan saya, ada tak apa-apa tindakan penambahbaikan diambil berdasarkan CQI yang ditulis? Ini nothing to do with digital filing lah. Because we do right. So dan jika tindakan diambil, siapa yang ambil? So unit mana yang ambil? Okay, untuk yang soalan ni, adakah saya yang jawab atau kita... Mas Niza. Cik Mas. Saya tak jawab. KJ jawab. Saya tak nak jawab. KJ jawab. Okay. Okay, saya respon ya. Yeah. Saya respon. Dalam ni ada mantan KJ kita dulu, Cik Latif. Okay, pengalaman saya pertama kali lah masuk dalam meeting exam baru ni. So banyak benda lah yang apa saya dapat lah. Okay, antaranya kalau sekiranya ada pelajar yang gagal. Okay. Pensyarah yang ada menggagalkan pelajar, so apa tindakan daripada pensyarah itu berkenaan? Pensyarah berkenaan dia buat kepada pelajar dia. Maknanya tidak sekadar dia menulis apa, dia mengeluarkan surat amaran satu, surat amaran akhir. Lepas tu bagi tahu pelajar tak buat penilaian, tak hantar kuis dan sebagainya. Dia tak cukup untuk pihak pengurusan terima kegagalan pelajar itu. Jadi sepatutnya pensyarah dia kena detail apa benda yang dia dah buat untuk pelajar itu, untuk bantu pelajar itu, sehingga saat akhir lah. Maknanya pelajar ni memang tak boleh diberi apa lulus. Ya, maknanya banyak jugalah yang apa step tu, maksudnya dari segi apa kita handle pelajar tu, daripada kita dah mengenal pasti pelajar tu ada masalah daripada minggu ke berapa. Kan, isu dia sebab ada pensyarah dia tak alert benda ni. Dia baru catch up masalah ni bila dah masuk minggu yang ke-10. Kan, minggu yang ke-12. Dan yang paling teruk langsung tak buat apa-apa, cuma dalam report akhirnya pelajar ni gagal. Itu problem. Ya, jadi pada saya sebagai memangku KJ baru ni, ada bendalah kita nak jawab jadi susah. Sebab bila saya tengok dalam report yang kita buat secara manual itu, yang saya hantar link pada Google Form kan, ada pelajar gagal tapi pada sebab tu kosong. Satu, yang kedua, pelajar gagal, macam biasalah kita tulis, kita dah keluarkan surat amaran satu, tarikh berapa bulan, surat tawaran akhir, apa peringatan akhir berapa hari bulan. Sebenarnya tak cukup yang itu, dia kena lebih lagi lah, lebih lagi. Maksudnya kita memang dah buat macam-macam dah, kita call kepada pelajar, kita call kepada ibu bapa pelajar. Mungkin ada setengahnya pergi ke rumah pelajar kan, nak mengenal pasti. Sebab utama pelajar ni tak boleh ikut pembelajaran. Jadi detail lah maksud dia barulah. Kalau sekiranya pelajar ni digagalkan,
pihak pengurusan boleh terima lah sebab tu. Kan? Jadi maksudnya orang Google Form yang kita buat secara manual tu memang membantu sebenarnya untuk KJ menjawab. Kalau pensyarah ada pelajar yang gagal tak isi secara detail, jadi KJ hanya akan baca saja. Pelajar ni gagal sebabnya kehadiran apa, dia tak buat kuis, dia tak buat penilaian contoh kan. Tapi bila pengurusan tanya lebih lagi daripada tu, pensyarah ada buat apa tak? So KJ memang tak dijawab lah, sebab kalau tengok pada report tu itu saja. Ada juga yang kosong ah. Jadi ini untuk apa, sebenarnya membantu apa KJ lah menjawab, sebabnya memang JPA ini dia tidak secara khusus dibentang pelajar-pelajar yang gagal, tapi pembentangan secara khusus daripada jabatan-jabatan akademik. Contohnya JKA, dia kata pelajar ada 8 orang GB kan. Ada 8 orang pelajar GB. Daripada 8 orang tadi, mungkin 2 orang daripada JPA. Khusus apa? Contohnya sijil apa, sains teknologi contohnya. Jadi KJ masa tu kena bagi sebab kenapa pelajar ni gagal sains teknologi. Ataupun pelajar ada gagal bahasa Inggeris, KJ kena bagi sebab kenapa. Jadi KJ dia hanya berpandukan kepada yang itulah, report yang ada dalam Google Form tu. Kan? Jadi baru ni memang ada isu jugalah daripada unit-unit kita kan. Cuma apa kita sebut, macam mana saya jawab saya pun tak ingat lah. Cuma macam itulah, bila ada yang kosong dekat sebab pelajar tu gagal, saya terpaksa menghubungilah beberapa orang untuk boleh menjawablah kan. Jadi kita sebenarnya kena bagi respon kepada pelajar yang gagal daripada jabatan-jabatan akademik. Kalau ikut report baru ni daripada JKE, daripada JKM, daripada JKA, ada pelajar yang ambil modul Jabatan Pengajian Am yang ada yang gagal. Kecuali JP semua lulus. Jadi itulah yang saya boleh respon. Maksudnya kalau ada pelajar gagal, pensyarah berkaitan, dia kena detail lah tulis tu, menjawab pertanyaan Cik Gori tadi. Kalau siapa yang nak ambil tu, maksudnya pensyarah berkaitan lah, pensyarah yang ada pelajar dia gagal tu. Sebab sepatutnya kita PB ni memang tak boleh gagal kan, sepatutnya lah kan, kecuali sebab yang sangat kuat lah. Sebab yang sangat kuat tu yang menuntutkan kepada kita cerita detail daripada A to Z tu kan. Sebab ada kes baru ni, pelajar tu berhadapan dengan kematian kedua ibu bapa kan. So memang dia tak, dari segi psikologi dia memang sangat terganggu lah untuk nak mengikuti apa pembelajaran. So kalau pensyarah yang mengajar tu dia tak alert benda ni, dia akan hukum pelajar tu sebagai tak masuk kelas, tak buat tugasan. Walhal bila diperincikan lagi, ada pensyarah yang begitu mengambil berat, pensyarah daripada jabatan dia lah ambil berat. Rupanya pelajar ini ada masalah dari segi pembelajaran dia kerana dia ada isu itulah tadi antaranya. Okey Ustaz, tentang aspek tu saya rasa semua pensyarah peka. Memanglah yeah, pertimbangan rasa. Dia masalah dia dalam report tu kosong. Pelajar yang gagal tu tidak dinyatakan sebab apa pelajar tu gagal. Tak, saya bercakap cuma tentang CQI Ustaz. Ya betul, CQI tu maksud dia apa tindakan pensyarah yang kena buat bila ada pelajar bermasalah macam ni. So pensyarah sepatutnya kalau ikut apa dalam meeting exam baru ni, dia dah boleh mengenal pasti pelajar ni di peringkat awal lagi lah. Mungkin selepas 4 minggu dia dah boleh kenal pasti dah performance pelajar masing-masing, sama ada dia ni memang malas ataupun memang dia ni slow. Dan dia ada beza tu. Kalau slow maksudnya macam mana tindakan pensyarah tu kena ambil. Tapi kalau malas macam mana dia punya pendekatan pensyarah. Itulah yang dimaksudkan CQI tu.
Ustaz, saya nak tanya sebab ada saya punya semester satu ada seorang pelajar dia hadir kelas, ada masuk. Tapi assignment yang terakhir dia tak nak hantar juga. I call pun tak nak jawab, I WhatsApp dia pun terbaca dia tak nak reply. Kawan dia tolong call, tolong WhatsApp dia pun tak nak reply. Lepas tu banyak kali, lepas tu sampai masa nak hantar makan, I bagi dia kosong saja. Semua dia buat, hanya presentation tak nak buat. Ini yang saya maksudkan tadi, Cik Ming. Maksudnya pensyarah yang ada hal dengan pelajar ni tadi, dia lebih tahu. So dia kena tulis report secara terperinci lah supaya KJ boleh maklumkan kenapa pelajar ni gagal, contoh dia kan. Sekarang jadi KJ, laporan tu tulis dekat mana? Dekat COAA sana ataupun ada laporan atau ada orang khas? Dia tulis dekat yang Google Form yang saya bagi tu. Google Form tu sebenarnya bukan standard. Bukan standard institusi. Itu atas inisiatif jabatan lah. Atas inisiatif KJ kita dululah. Kan? Jadi bila kita isi, kalau contoh saya ada pelajar yang gagal, so saya kena isi detail pada ruangan sebab apa pelajar tu gagal. Supaya bila report ni sampai pada KJ, KJ boleh bentangkan pada mesyuarat exam. Itu maksud saya. Ustaz, jadi, boleh tolong share sekali lagi borang tu tak? Macam tak nampak dalam CPA, adakah? Okay, so untuk makluman, report yang saya terima daripada kita memang sangat ringkas lah. Satu, yang kedua ada juga yang tak ada menyatakan kenapa pelajar ni gagal dan sebagainya. Yeah. Jadi nanti saya cuba dapatkan contoh daripada jabatan lain supaya saya boleh share dalam meeting nantilah kalau saya boleh dapat dalam masa terdekat. Okay, macam mana pensyarah-pensyarah jabatan lain yang pelajarnya gagal dan dia buat report. Kan? Semua sebenarnya kalau ikut urusan kita dengan pelajar ni kena direkodkan. Sama ada kita hantar WhatsApp, kita buat call, kena record. Benda tu akan jadi evident kalau in case lah pelajar tu kita terpaksa gagalkan dia. Jadi message kita, call kita ni semua akan jadi bukti lah yang kita sebenarnya bukan biarkan pelajar kita ni sampai dia terpaksa gagal. Kita dah buat macam-macam dah. Macam Cik Min cerita lah kan, dah buat macam-macam. Tanya call, tak jawab, apa semua, minta kawan pun. Yang tu yang sebenarnya di pihak KJ, dia boleh bentangkan dalam meeting lah bila ditanya kenapa pelajar JPA gagal, sebab apa. Dia tidak sekadar baca yang tulis ringkas je, keluar surat amaran satu, keluar peringatan macam tu, dia tak kemas lah. Ni kalau sekiranya Cik Latif boleh tambah, bolehlah tolong. Sebab saya baru kali pertama masuk mesyuarat exam. Jadi Ustaz, itu situasi yang saya tengok lah. Okey Ustaz, saya rasa mungkin yang itu boleh bincang dalam mesyuarat jabatan lah nanti. Sebab perkara kita sudah bincang banyak kali. Tapi soalan saya lain, tapi mungkin juga boleh dibawa dalam mesyuarat jabatan lah. Okey, so ada saya mas tulis dalam chat lah, you know, soalan saya. Okey, now mine Ustaz. Thank you very much Ustaz. Okay, thank you. Okay, so sangat terima kasih. Both memang sangat concerned, okay, about our students. Just that the direction and approach is different lah. So thank you Ustaz Suhaimi, you concerned mengapa student to fail. Then Cik Gauri pula concerned macam mana pula apa tindakan untuk penambahbaikan. Okay, memang sekarang ni khusus digital filing, maaf yang kita tak boleh sambung panjang-panjang untuk soalan ni lah. So, jadi memang patut dibincang dalam mesyuarat jabatan, departemen. Okay. Jabatan. Okay. Celur bukan lecur ya. Okay, continue. Baik. Okay. So, kita letak dalam parking lot lah. Thank you so much for bringing this up, Miss Gauri. Okay, terima kasih kerana explain mengapa kita patut lebih detail untuk kita punya explanation kalau kita feelkan students tu Ustaz Suhaimi. So, I rasa
ini bukan platform yang sesuai, tapi ini platform yang sesuai untuk letakkan parking lot ni sebab kita nak meeting nanti kan. Okay, jadi kita akan teruskan untuk bengkel ni. I akan buat penutupan sekarang. Apa yang, what's the next thing for teaching and learning, edutech. Okay, so, yes? Boleh tak? Sebab tadi nak tambah, tadi ada yang ramai nak bercakap tentang ACES, kan? ACES, dia perlu juga upload sama macam pensyarah utama. Saya baru dapat respon daripada paliti lah. Maknanya ACES, dia perlu juga sediakan DD dia sama macam pensyarah utama. So sebenarnya ACES ni kerja dia tak susah, dia cuma perlu dapatkan link sajalah daripada pensyarah utama ataupun macam mana pun tak apa. Yang penting dia adalah apa dokumen-dokumen yang diperlukan tu. Contoh RM, kehadiran, surat peringatan, PB dan sebagainya. Okay, itu saja. Terima kasih. Kak Linda, Kak Linda, dalam kata lain, kopi apa pensyarah induk kena bagi kopi pada ACES, betul tak? Ya, betul. Kalau nak bagi okay. Link saja pun boleh, nak bagi kopi pun boleh, tapi kalau link dah macam file, dah macam apa pensyarah utama punya kan? Salah kalau, ke? sebab saya tak pernah jadi ACES, so saya tak tahu dia ACES boleh tak buka attendance pelajar tu. Kalau dia boleh, dia boleh download macam biasalah. Macam yang Julie ajar. Okay. View ACES lain kan. Contoh macam rancangan mengajar, view dia lain. Dia akan ada dua template, dua kolom kan kalau tak silap. Sebab saya tak pernah jadi ACES, jadi saya tak ada gambaran. Boleh tak dapatkan checklist untuk ACES? Makluman, Puan Mazniza, saya baru-baru ni jadi ACES dan Puan Mazniza ada hantar video kepada saya sebagai panduan. Mungkin Puan Mazniza boleh share video tu lah untuk semua. Miss Gawi, what that? Macam mana nak register kan? Kalau yang saya dapat daripada MAS tu, macam mana nak register sebagai pensyarah kedua kan? Tapi ni maksud saya macam mana kita nak buat file tu lah, drive tu, GD tu. Kalau access dan SPMP pun terhad, dia cuma boleh update RMS kalau tak silap saya kan. Itulah, saya pun tak pasti dia punya apa sejauh mana dia boleh access. Yang saya tahu RM memang boleh. Kalau kehadiran yang lain-lain tu saya tak pasti. So kalau kata tak boleh, terpaksalah minta link daripada pensyarah utama. Okay. Kak Linda, siapa yang saya boleh dapatkan, saya boleh approach untuk dapatkan confirm punya list tu? Sebab kan hari ni nak list apa tu? List assist. Siapa yang saya boleh jumpa cakap list untuk assist, dapatkan? List assist. Sebenarnya ada dalam SPMP. Senarai semak kita semua. Senarai semak kita semua. Even pensyarah utama ke, pensyarah kedua ke, assist ke, dia ada dalam SPMP. Tengok dekat senarai semak. Ada dalam. Okay. Jadi maksudnya sebelum ni kita macam download untuk pensyarah induk. Jadi sekarang kita cuma copy apa yang kita boleh copy lah. Salinan apa saja yang kita boleh dapat daripada situ. Betul tak? Jadi sebenarnya pensyarah ACES tu dia akan sama. Dia akan sama dokumen dia macam pensyarah utama. Yang basic tu lah. RM, kehadiran, PB dan kalau ada surat peringatan dan juga surat apa tu, surat tunjuk sebab pelajar tu lah, sebab ketidakhadiran pelajar tu, yang tu. Okay, faham. Terima kasih Kak. Okay, sama-sama. Jadi sebenarnya kalau perasan saya lah, dalam checklist pensyarah induk ni dia tak ada core report kan? Betul kan saja saya terlupa. Kalau perasan saya tak ada. Yang ada ialah penyelaras FPK. Di checklist file penyelaras saja yang akan ada core report. Core report panitia. So kalau nak ada kat penyelaras mesti ada kat pensyarah khusus. Kalau pensyarah khusus tak pun macam mana penyelaras? Tak, maksud saya
pensyarah khusus dia buat, cuma simpanan tu. Simpanan tu kan kita hantar dekat file yang disediakan oleh penyelaras kan. Senang kalau kualiti kata ikut checklist macam biasa je. Kita tak perlu tambah apa-apa pun. Ikut checklist yang dah sedia ada yang biasa kita buat tu. Itu soalan Yati pagi tadi. Yati nak tahu dalam core report tu nak letak yang apa? Nak letak semua pensyarah ke? Nak letak panitia ke? That was my question lah. Lepas tu kan ya. Kak Mas kata letak panitia saja. So kekalkan ke atau core pensyarah lain? Kalau ikut pada meeting yang saya buat dengan kita ikut saja checklist yang ada. Dia kata serupa. Checklist tu boleh share tak? Checklist tu boleh share tak? Supaya kita dapat clear. Dia dalam SPMP ada. Nanti tak. Siapa yang share SPMP tadi? SPMP tu dalam mana? FRP ke dalam mana? Atau kan kita ada senarai semak dalam tu. Oh, senarai semak yang ke download tu? Tapi kita tak perlu sebab kita tak ada hard copy file kan. Ataupun dalam saya punya slide itu pun saya ada bagi. Cik tengok balik. Kejap. Slide yang Susan. Core report kena ada, pencara khusus siapa kata tak ada, bahaya tu. Pencara khusus saja simpan. Core report semua pencara kena buat. Kena buat, kena simpan dalam tak? Okay. Tak, kalau dia gini Ustazah, kalau pensyarah tak buat, KK dia boleh check siapa pensyarah yang tak buat lagi CQI dekat sistem SPMP tu. Maksudnya semua pensyarah kena buat. Yang tu saya Farah khusus tak buat, maknanya maksudnya dokumen yang kita perlu upload. Tapi ni dalam FRP ke? Okay, kalau ada so masukkanlah. So, bukan apa kita cuba nak minimiskan dokumen yang perlu kita upload itu saja kan? Macam tadi dialah macam nak simpan, lepas tu untuk cetak kita tukar pada PDF. PDF. Sebab okay. Kalau dalam saya tengok dalam slide lah saya tengok dalam slide yang Susan ada share sekarang ni dekat tu. Okey, kalau tengok kat situ tak ada pun core report. Dia cuma ada 5 benda je. Sebab core report tu dia telah letak file penyelaras khusus. Saya refer kat sini sebenarnya. Jadi nak minimiskan dokumen yang kita nak upload tu supaya tak ada kecelaruan lah kan. Sebab sebelum Kak, kalau ikut senarai tu penyelaras khusus kena simpan yang 3 tertinggi, 3 rendah juga kalau ikut senarai tu FPK. Betul. Sebab tu saya kata caranya ialah pensyarah buat masing-masing punya, dia hanya beri link sahaja kepada penyelaras. Evidence. Jadi penyelaras khusus kena buat sheet lah Excel sheet tu letak nama yang tadi. Ini untuk bukti assessment bukti tugas itu evidence Okay. Oh, kekal kau panitia saja Kita ikut kat sini lah sebab kalau apa-apa hal cakaplah, DGTA dah bagi ni kan, so kita report kat sini. Kau report, kalau ikutkan SPK ni penyelaras kan? Penyelaras saya ikut panitia saja. Yelah sepatutnya begitulah kan. Tapi kalau sebelum ni, kalau pensyarah yang individu tu, dia print kau report hantar kat siapa? Print hantar dekat ni, dekat penyelaras juga. Untuk masa tu kita nak tengok sama ada apa tu? Dia lebih kurang sama. Kalau sekarang ni, kalau macam saya cakap, kalau dia tak isi memang akan keluar XXX. So apa-apa pun dalam masyarakat, kita cuma akan tengok dekat panitia tu untuk bila ada apa masalah. Contoh kalau tak sampai 50% ke
apa ke, kita akan tanya balik pada pensyarah khusus. Contoh, kenapa kelas A? Okay, what is the problem? So, dia akan refer balik pada dia punya individu punya ni laporan. Simpanan tetap sama walaupun kita buat dalam bentuk soft copy. Sebab bila kita buat panitia, dia akan campur semua kan. So, pensyarah khusus akan simpan dia punya kelas saja. Contoh, ayah jadi 86. Ada apa pun semasa, so dia tumpang masalah tu ada pada kertas saya dia. So macam kita discuss, kita tengok overall. Dia ada semasa ke, dia tak semasa ke. So tetap keluar juga dalam panitia. Cuma nak trace siapa pensyarah tu, terpaksa go back to the penyelaras, apa ni, individu tu. Jadi jadi memang kena penyelaras tu simpan. So kita ikut je lah yang dalam slide ni. Kan, dia jadi nampak benda tu sikit kan. Kalau kita ikut dekat senarai semak ni, dia tetap juga pensyarah individu tu buat. Cumanya kita bagi link saja dekat pensyarah apa, penyelaras khusus. Sebab kalau ikut jabatan lain, dia orang refer dekat slide ni je. Ya, apa okay. pun semua dokumen. Kak slide apa tu Kak Linda? Boleh share tak? Dekat group ada, JPA. Akak ambil dekat Susan M hantar. Malibu. Ni yang akak terangkan dulu tu. Awal-awal dulu. Okeylah, kalau begitu, kalau kita selaraskan, kita guna link tu, semua orang guna link tu, kat tepi setiap ya, information yang kita nak, kita tekan link untuk setiap kelas. Okey tak? Mana? Tak faham. Maksudnya tanda tak rekod tanda tangan semakan FRP, tepi tu terus link GD tu. Maksudnya setiap dokumen tu tepi link. Setiap dokumen yang diperlukan tepi tu link. Okay, excuse me ya, sorry ya, maaf ya, okay, mengganggu. Maaf mengganggu ya, tapi I think we are moving far away from the original topic. No, Gauri, we are in the right topic. Yeah, we are discussing about the filing yes. on Google Drive. We are discussing about what to put in the Google Drive. So now, bagi link je lah untuk yang core individu tu. So core individu bagi link, maksudnya ke penyelaras khusus buat satu master sheet. Letak nama pensyarah yang terlibat dalam kursus tersebut dan link kelas dan link untuk call kan Kak Linda kan? Betul eh? Kak Linda dah macam tu untuk call eh? Alright. Evidence pun sama eh? Evidence pun sama eh? Evidence sama. Okay. Alright. Okay. Saya rasa kenapa UJKA buat macam ni, sebab yang ni dia lagi ringkas lah, tapi sebenarnya dokumen tu semua ada. Contohnya kalau kita tengok dekat checklist yang dipaparkan dekat skrin ni, tengok kalau nak ikutkan kita kena ada jadual waktu kan. Takkan semua orang nak upload lagi, sedangkan penyelaras jadual waktu dah upload dah bahagiannya. Betul. Kan? Jadi diringkaskan benda tu, maknanya bahagian pensyarah khusus hanya buat ini saja yang dalam slide, yang dalam grup ni yang Susan share ni. Jadi yang mana penyelaras khusus pun tak perlu pening kepala, cuma dapatkan link sahaja. Dokumen evidence ke, core report ke, tu lagi mudah sebenarnya. Okay Kak Linda, sorry Kak Linda, Yati ada tengok satu contoh link tau, ada seorang pensyarah dah siap lah. So Yati klik dalam link pensyarah FRP dia, dah termasuk sekali dengan dia punya evidence pelajar. Boleh ke macam tu ataupun nak asingkan juga evidence pelajar tu masuk dalam FPK? Macam mana? Okay, kalau kita tengok checklist untuk penyelaras, dia perlu ada lagi kan? Dia perlu ada lagi evidence tu. So Yati minta dia ambil folder tu, bagi link folder tu masuk dekat sheet Yati. Okay, maksudnya ada dua sheet yang berbeza eh? Okay, core dan evidence. Maknanya, dia ada, maknanya dalam folder dia, dia ada pegang satu, dalam folder penyelaras ada pegang satu. Sebab kita nak memenuhi checklist kita lah, itu je. Okay. Jadi nak clearkan, minta maaf Kak Linda, Yati kena clearkan. Yati clearkan kalau salah betulkan. Untuk penyelaras khusus, kita akan ada folder
folder. Dalam tu lengkaplah checklist kita, course outline kita, kita apa lagi eh, apa soalan-soalan PB kita. Lepas tu kemudian kita kena sediakan master sheet untuk pensyarah masukkan link core dan juga master sheet untuk pensyarah masukkan link evidence masing-masing. Betul eh? Ya, betul. Okay, alright, clear. Thank you. Rubrik semua tu jangan lupalah. Ya. Yeah. Soalan tu sekali dengan rubrik lah. Kan? Di dalamnya ada folder-folder yang kecil yang Yati sebutkan tadi. Ya, yeah, betul. Untuk senarai yang list tadi tu Yati, I think boleh buat template kot untuk kita guna pakai satu ni. Satu boleh? Jabatan. Satu unit. Satu jabatan lah, jabatan. Penyelaras, penyelaras guna satu template saja. Senang, okey? Boleh. Guna sheet je kan? Boleh. Tapi masing-masing punya simpanan lah kan. Cuma template je nak selaras kan. Template kita pakai yang Susan Ann bagi contoh tu je boleh kan? Boleh. Tambah kurangkan je. Kurangkan. Tak ada tambah. Kurangkan. Perkara dia ubah. Buang nama Susan je. Okay. Okay. Clear lah. Jelas eh. Alright. Okay. Siapa yang nak buat template tu? Boleh tak tolong dapat pahala? Template tu copy je daripada Susan. Ada kan Susan inside your... Yang nak ubah suai. Copy. Copy je daripada Susan punya. Buka yang Microsoft Team audit punya tu. Ada dah. Nanti Susan buka access bagi UPI. UPI ya, UPI. Okay, masih itu saya dah buatkan supaya jelas lah semua orang bagi link yang folder utama dia. Folder IFRP utama dia. Maknanya di dalam tu ada folder RM dia, ada folder tu lah yang sekian-sekian tu lah kehadiran. Macam tu juga dengan FPK. Dia ada folder utama dia, di dalam tu ada yang macam yang disebutkan tadi. Itu saja. Bagi link folder utama je. Kecuali yang FPK, penyelaras, dia perlu minta link untuk core dengan evidence saja dekat pensyarah yang mengajar bawah subjek dia, bawah kursus dia. Macam tu. Okay. Thank you. Thank you Kak Mas. Alright. Boleh tambahan satu lagi tak? Okay. Contohlah, let's say dia tanya untuk core tadi kan. Kita ada satu menu sebenarnya kat dalam IFRP tu. Okay. Apa yang you tulis dalam core report tu, dalam reflection tu, dia akan terjemahkan dalam continuous quality improvement ni ikut pensyarah kursus dan ikut panitia. So kalau you ikut pensyarah kursus, you pergi je dekat SPMP, IFRP, bawah sekali. Hopefully jumpalah benda tu. Then you akan pilih jabatan. You nampak tak my display ni? Nampak. Okay. So you pergi dekat kursus yang you ajar. Contoh I ajar 5012. So kat sini akan keluar lah. Okay. Apa yang kita buat. So ini semua diambil daripada core report ni. So ini adalah summary daripada core report. Mas, adakah paparan ini hanya untuk ketua kursus? Itulah yang pensyarah subjek ini. Itu yang I tak pasti. Cuba you tengok sebab ini pensyarah khusus tau. Ini untuk pensyarah khusus. Bukannya kalau tak silap I lah. Ke ada siapa-siapa nak buka? Cuma tengok ada tak. Sebab kamu adalah ketua khusus. Kamu boleh nampak semua. That's it. I'm asking you to go and check lah kalau ada ke tidak. Sebab dia akan diterjemahkan kat dalam. Mas, tak ada. Cuba nak buka. CQI. Dekat IFRP. Pak Mas, tak ada. Tak ada. Tak ada. Kita ada yang dua depan tu je. Apa yang dua depan tu? Ada sedih kan pautan utama, menu utama, kepentingan dan tata cara penggunaan saja dan makluman tu saja. Ya ke? IFRP tu? Yes. IFRP. Tak apalah. Macam ni dah tulis lah. Sesiapa nak upgrade ke jadi ketua kursus nak dapat macam Kak Mas? panitia tak dapat juga. Tak apalah. Okay. Rapat lah Kak Mas. Okay. Macam ni lah. Alright, okay. Additional information lah sebab hari tu masa audit pun dia tengok. Aku tak tahu mana dia orang dapat ni. Rupanya dekat situ. Habis godek lagi. Banyak sebab menu baru tambah-tambah so kita tak dimaklumkan. Okay, that's all. Tak nak ambil masa lama sangat. Okay, thank you. Thank you, Kak Mas. Thank you for the clarification. Okay, so far clear bagi pensyarah biasa yang tak terlibat dengan
penyelaras khusus, tunggu je arahan daripada penyelaras khusus untuk masukkan link. Siapkan sahaja Google Drive masing-masing dan tunggu arahan daripada penyelaras khusus masing-masing. Okay, jangan pening kepala. Penyelaras khusus dia kena buat ada extra sikit kerja, tambahan sikit. Itu sahaja. Tambah okay? Sikit je. Yes. Susan, ada nak tambah ke? Regarding the recording, regarding the documentation record online. I actually got two more slides for apa tu? Just to, as a closure, because if let's say we do must just a closure lah. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Yeah. Anyone else nak add before Susan M close the course? Lepas ni bukan tidur eh. Lepas ni minta tolong semua, at least wujudkan dulu Google Drive tu, bagi link dulu. Sekurang-kurangnya link tu dah tersedia. Jangan terus off handphone, off laptop, move on with your life. Jangan dululah. Buat dulu. Susan akan check. Dia akan bagi tahulah siapa yang tak ada link lagi. Link kosong pun tak apa. Yang penting link tu dah wujud dulu. Minta tolonglah supaya ada hasil. Kena buat dulu. Kalau tak tak tahu apa yang betul. Fokus Disember. Disember 20. Kita ada seminggu ni untuk PM kita punya facilitators ya. Ada yang ketinggalan. Okey, lepas ni kita nak minta link betul tak? Okey, jadi semua confirm tahu buat folder dekat GD tu. GD masing-masing kan folder? GD masing-masing lah. Kita tahu Ayah, buat dulu baru tahu. Tak, kena buat baru tahu. Sekarang tahu. Saya nak tambah sikit berkaitan dengan untuk kita wujudkan tu, saya kan kalau boleh jangan guna drive yang dalam My Drive tu, faham tak? Maksudnya kita sekarang ada platform JP apa share drive tu kan, kalau you perasan untuk e-didik, pengguna e-didik kita ada share drive kan, so dan wujudkan folder kita ya, sendiri di situ. Bukan sebab sekarang ni semua orang adalah member dalam share drive, kita semua adalah member, so apa yang you all boleh buat masing-masing dalam share. Macam mana nak tunjuk Susan, aku minta tolong you kejap. Siapa yang rasa dia dah tahu dah, nanti lepas tu dia boleh ni lah, dia boleh rehat pun. Tapi yang tahu saya sendiri nak ajar. Tapi jangan keluar ataupun saya akan bagi link GM. GM saya ni. Sekarang ni Tapi saya nak tahu ada ke tidak, sebab kalau tak ada saya nak pergi makan. Macam apa? Okay, Yati tengah present ni, nampak tak? So, nampak tak? Okay, okay, yang lanjut terus. So ini shared drive Ini adalah shared drive. So, semua saya orang member. Tiga lah, tiga kumpulan shared drive saya. So, kita pergi JPA audit. Okay, JPA audit memang ada 37 orang. Maksudnya semua orang dalam JPA memang ada dalam shared drive ni lah. Dia banyak. So, saya kata kita pergi dekat IFRP yang 08 ni. Sorry, boleh klik tak JPA Audit 2020 tu? Klik. Wah, ada. Klik dah, ada masuk dah. Ni dah masuk ni. Ni dalam Audit 2020 lah ni. Yes. But then there's so many folder here. Mana saya nak masuk saya punya? Tak macam Kak Linda buat tadi tu. Kalau you tengok Kak tadi tu, nampak tak? Nama Aslinda tadi. Maksudnya Azwan nak macam ni lah. Maksudnya semua orang, 36 orang ada dalam ni Maksudnya macam tu. Is that what you want Azwan? Betul? Yes. Kalau itu yang sebenarnya yang memudahkan lah. Sebab saya rasa kalau buat dengan cara macam ni, there is no issue macam kalau kita buka My Drive ni, kadang-kadang link tu dia tak accessible untuk certain people tau. Sebab I hari tu ada problem masa ibu. Perasan tak ingat tak Ayati? Ya.
kita buat ibu hari tu kan, memang apa Kak Mimi tak boleh nak tengok sebab dia bukan member of kita punya ni. So sekarang ni kita, since that semua orang ada dalam shared drive ni, so rasanya better kita ada untuk ini untuk ni untuk IFRP. Maksudnya macam contoh Nur Aslinda ni kan. Kosong. Maksudnya kita tak perlu create link lah. Kita perlu ada folder ni saja by lecturer. Dalam ni yang kena ada semua benda tu. Ya betul. Faham tak? Bagi Susan cakap sesuatu boleh tak? Nak bagi link lagi kan? Nak bagi link macam tu tak payah link lah maksudnya. Evidence itu masuk dalam ni. Tadi. Ha, tadi kan minta link master sheet semua bagai tadi. Tahu. Sudah kata. Yang mana sebenarnya? Sebab tu sebenarnya kan daripada awal tadi I pun pening macam kenapa nak kena masuk tu kan. Sebenarnya macam saya pernah bincang benda ni dengan Ustazah Linda. Kak Linda, Kak Linda ada tak? Ya, ada. Kak Linda ingat tak yang kita pernah buat hari tu? Uh-huh. Yang kita kita kata buat, mana Susan, you dah padam eh? You share tadi, share the folder, share. Kan tadi hari tu ingat tak Kak Linda yang Wah ada cakap dalam folder ni untuk IFRP, audit IFRP, kita adakan nama setiap pensyarah. So auditor, dia akan pick mana-mana folder dalam ni, senang. Dalam tu semua benda ada. Faham tak? Okay. Wah rasa macam lebih senang macam ni kot. Tak tahulah. Wah. Ya? Azwar, tunggu. Semua orang calm down. Jangan panik. Okay, sebab kalau kita panik, orang lain akan tambah panik. Okay. Faham kan? Sorry. Tak rasa yang ni kita hold dulu. Cuma kita nak suruh dia orang create folder dia dulu. Simpan barang dulu. Okay. Susan Tang. You tanya ini GD siapa kan? Kesian storage dia kan? Okay, sebenarnya ini bukan storage siapa-siapa. Ini adalah shared drive. JPA. Yes, dia adalah JPA punya drive. Shared drive ni JPA drive, bukan storage siapa-siapa. Kita adalah berkongsi dan dia unlimited. Dia tak ada limit langsung. Yati, don't move Yati. You go towards enlarge the master sheet UBI audit December. Buka okay, besar kan? This one is it? Okay. This one? Yes. Jangan tekan but enlarge because I nak tunjukkan satu icon. Jangan tekan. Jangan buka icon saja. Enlarge. Okay, tak apa. Balik pada. Yang folder yang masak tu ialah benda ni kan? Kejap. Is it? You want okay. Like this, is it? Yeah, I just want like this. Okay. Zoom in. Zoom in this folder. Okay. Semua orang perasan, nampak tak ada anak panah ni? Arrow. Ni. Ada, yes, ada. Ada. Anak panah tu maksudnya shortcut. I see. Okay, maksudnya shortcut. Contohnya, original Master UBI Audit December 2020 ni adalah dekat JPA UBI. Okay. Tapi untuk bagi copy pada JPA Audit, I hantar pada sini shortcut. Jadi dia boleh, setiap orang boleh access benda yang sama juga. Tak. You cuba delete, dia tak akan dapat delete. Ini adalah shortcut. Maksudnya, kalau kita nak semua member ada separate, contohnya, okay, so the UBI buat semua dia punya apa folder dekat UBI, dia boleh hantar shortcut pada JPA Audit. Ini adalah maksud the shortcut, the arrow tu. Jadi apa, auditor tak akan ada peluang untuk masuk tanpa permission. Kalau you bagi semua semua parking dekat audit file, jadi akan boleh masuk folder tu. Tapi kalau nak tahu, kita yang sendiri auditor dia tak sentuh apa-apa. Susan Magalis. Yes, Magalis. Magalis, boleh tak you tolong klik shortcut tu, tengok apa dalam, apa terjadi lepas klik. Klik buka. Okey, Ahaya. Akan buka. Google Sheet je. Tak ada apa, biasanya je. Link yes. Je. Okay, I think supposedly, now not only me, I'm confused. Hold on. Uh-huh. Okay. Betul.
Ming. Apa tu ni? Ming muted. You're on mute. Unmute yourself, Ming. Nak tanya yang okay. Ada folder apa? Okay, we... We were just tak tahu siapa yang buat folder akak ni. Tapi adalah folder akak ni. Nak buang ke? Tak. Sebab akak belum hantar link lagi untuk akak punya IFRP. Ini sebab akak buat master sheet ni kot. Tak tahu kak. Kak Susan yang mewujudkan. Testing hari. Susan testing. Dami lah. Dami. Okay, hold on. Saya rasa bukan saya saja seorang yang confused dalam kursus ini. Saya tengok chat group pun nampaknya agama Islam ramai orang confused. Sebab ada tiga platform yang berlainan. Satu, kami downloadkan SPMP punya benda misalnya IFRB, PB call dalam our own folder dalam desktop. Lepas tu kena copy masuk dalam MS Team. Lepas tu kena copy masuk dalam Google Drive. Betul ke? Tak betul. Kan macam mana semua confused. Tengok chat ramai orang confused dah. Okay, Susan cerita. Okay. Tak ramai orang, dua orang. Boleh, tapi kan ada orang yang kompi tapi tak cakap macam diam saja. Yang dicadangkan tu sebab kita kena faham tadi ialah teori. So now after teori kita kena ada practice sama-sama kan. So we cannot expect people just to know what to do after this. So that is actually part of training practice kan. So boleh lah buat macam tu kalau tak ada apa-apa since we are not engaged in doing anything kot. Sebab kita kena faham tak semua orang cakap kat sini. Yeah, because kan, now was all really practical. You don't really see how it like, you see. So, but download okay tak everyone? Download okay. Download dah download dah dekat desktop masing-masing Okay. Tuli dah. Cuma sekarang ni nak drag and drop dalam you punya drive je lah ni. Drag folder je. Masuk dalam nama masing-masing. Drag folder je tu bukan mudah tau. Boleh ambil satu contoh pegawai yang sudah siap semua dah tunjuk macam mana satu platform ni masuk, macam mana masuk. Okey, kejap. Sebelum tu kan, sebelum kita tunjukkan tutorial tu, nak tanya petang ni kita sambung lagi ke Yati? Kalau ada, kita akan spesifikkan petang ni praktikal. Maksudnya kita tunjuk satu per satu bagaimana. Nak masuk memang satu hari. Saya serahkan pada sesi untuk tentukan. So saya rasa mungkin kita ramai pun tengah dah pening dah sekarang ni. So apa kata kita sambung je petang ni untuk part praktikal. Tutorial, yes, praktikal. Okay. Jangan risau ya. Benda ni senang je, insyaAllah. Boleh buat. Memang semua boleh buat. So petang ni link yang sama ya. Link yang sama. Yati, lepas ni kan kita terus mula bankil kan. Okay. Means that we are going to separate into two unit already. So we are going to straight away start to download, start to upload in the documentation. Okay. So bila ada soalan memang PM tepi terus. Then we will guide one by one. Bila, like Ming say, bila dah buat baru nampak masalah. Sekarang Linda. Dengar macam mana pun tak akan clear. Yeah, Linda is saying something. Linda itu perlu praktis sama-sama tu sebenarnya. Boleh. Lepas tu bila lapas semua orang semua tak akan faham apa benda. Serotonin level is so down. So pukul berapa nak bagi together? Pukul 2? 2:30. Susan? 2:30. Okay. Link yang sama Saya tak tukar, terus join je link tu. Okay, nanti record lah bagi siapa yang masih tak faham tu boleh tengok 10 kali. Saya harap record lah. YouTube pun macam student kita juga kan. Yeah. So, ni kita gaduh pun masuk dalam stream, okay? Boleh. Gaduh dalam YouTube juga, senang nak tengok. Okay, kita sambung petang. Okay, alright. Cut. Alright, 2:30. Okay. I don't want to show what happened after 21st century sebab we are still in 20th century, we just stay like that. I don't want to close. Just proceed. Kita makan. That's all from me. Thank you. Bye. Okay, jumpa petang ni. Okay, thank you Susan. Thank you. Siapa tadi? Yati not Yati. Takim and Azwa. Thank you so much. See you again. Hi. Thank you for you all. Terima kasih. Thank you bersemangat. Confused is a good start. Comfort zone. You are going. You moving up. Terima kasih. Good job. Jumpa balik 2:30. Terima kasih. Okay. Yes. Okay. Thank you, Takim.